Sekejap ya. Hello, selamat datang ke Cookie Show Dynamics episode 65 bersama saya penyampai anda pada hari ini, Dr. Hanani atau boleh panggil saya Angeli. Ha, jadi hari ini kita ada 3 orang pemain ataupun chef yang akan memberikan anda masakan yang memang simple, senang, masak-masak dalam Thermomix. Anda tunggu gol! Ya, yeah, okey. Jadi sebelum tu kita nak mula, kita nak tengok siapa gambar versi cantik penyampai anda pada hari ini dan juga 3 orang pemain Thermomix kita pada hari ini. Okey? Okey. Dia bila bab teknikal dia tak boleh nak sing macam tu. Okey. So, hari ini hari Sabtu, pukul 10.30 pagi, anda bersiaran bersama kami di Dynamics Branch. Okey? Sebelum tu, tak kenal maka tak cinta, tak cinta maka tak sudi. Ha, jadi, saya izinkan saya memperkenalkan diri, saya penyampai anda pada hari ini, Dr. Hanani atau nama penuh saya, Hanani Akmal. Boleh panggil saya Nani, Angeli atau Nanai. Okey, saya merupakan seorang medical doctor, belajar di University Alexandria, Egypt. Dah grad pada tahun 2014. Jadi kalau berminat dengan penyampai radio anda pada hari ini, jadi boleh follow saya di Instagram @nanaisaja. Sebab masa tu nak letak nama Hana ni dah ada. Nak letak nama ni dah ada. So tinggallah Nanai saja. Memang tak ada lagi, okey. Saya adalah seorang junior team manager untuk Branch Dynamics. Ini gambar ibu saya. Sebab tak tahu nak letak apa, jadi kita letak gambar masa kita grad dulu. Tudung macam tak siap nak buat style Nelofa tapi tak jadi. Dan saya merupakan seorang ibu kepada 2 orang anak dan seorang isteri yang cantik pada suami saya. Okey. Nak saya kecil lagi. Alright. Jadi inilah saya dulu, putih sikit, okey. Saya merupakan seorang medical doctor selama 8 tahun di hospital kerajaan, okey. Yang ni patient saya, okey, dia bagi saya kek, kan. Masa ni rasa macam tak dihargai, kerja sangat sibuk, okey. Masa houseman memang semua orang pun tahu doktor pelatih realiti dia macam mana, sangat sibuk ni masa jadi doktor pelatih lah. Masa ni macam nampak lagi flawless, kan. Lepas tu yang ni masa saya dah jadi medical officer lah, senior doktor ni zaman PKP. Masa ni memang sangat sibuk. Saya pun masa tu baru berkahwin, baru ada anak pertama. Memang sangat sibuk jadual, okey. Saya percaya banyak lagi pekerja-pekerja lain seperti engineer, kontraktor, jual SK, jual kuih, semuanya pun busy, okey. Jadi masa ni saya mencari-cari satu solution. Satu solusi kepada masalah saya untuk menyediakan makanan untuk keluarga, okey. Jadi inilah yang terdetik, yang terlintas pada PKP 2.0, di mana saya masa tu saya lihat kawan baik saya sendiri merupakan seorang doktor jual Thermomix. Saya jadi Thermomix advisor. Masa mulanya saya pun skeptical, seperti mungkin saudara-saudari di sini skeptical, apa itu Thermomix, adakah ia seorang bibik Jerman yang sangat berbakat, kenapa harga begitu mahal. Begitu juga Hanani ketika itu, kan, kita pun tak sure PKP ekonomi macam mana, kenapa kita nak kena beli apa bibik-bibik Jerman ni. Tapi disebabkan oleh rasa terpengaruh dengan melihat Thermomix tu sangat-sangat berfungsi, sangat-sangat membantu rakan saya untuk menyiapkan makanan yang saya rasa parahal. Sangat mustahil untuk dia menyediakan makanan tersebut seperti roti-roti, makanan western yang susah-susah, dan banyak lagi dish-dish yang saya tengok tiba-tiba dia pandai masak. Jadi masa tu saya pregnant, walaupun saya nampak kurus, lebih kurus daripada sekarang, tapi ketika saya pregnant, empat bulan macam tu, saya dah menyimpan niat untuk memiliki Thermomix. Sebab pada tu, pada masa tu saya berfikiran untuk menyediakan makanan untuk baby saya nanti. Begitu. Jadi masa tu saya tak terus beli. Saya plan nak beli lepas bersalin. Tapi apakan daya, jika takdir telah menentukan, saya tetap membelinya sebelum saya melahirkan baby saya yang kedua. Dan pada masa tu, saya nampak Thermomix memang banyak membantu saya. Okay, pregnant, kerja doktor lagi, penat, memang penat. Jadi masa tu saya sangat amazed bila dapat guna Thermomix, dapat bantu banyak buat dish. And then ni, saya buat Play-Doh untuk anak saya. Tak pernah ya, saya memang akan pergi Toys R Us saja beli Play-Doh. Tapi memang banyak merubah kehidupan dalam family saya, okay. Dan saya akhirnya jadi advisor. Ni first cooking demo saya buat, masa ni tengah pregnant, okay.
And then saya dapat dua, Thermomix saya yang kedua. Okay. Alright. Ini adalah bukan gambar daripada Google. Ini selepas pergi ke kelas mengambil gambar. Ini adalah gambar-gambar masakan saya. Sebelum ni saya tak pernah jadi buat donat pun. Tapi sekarang saya dah boleh buat roti yang pelik-pelik, berbelit-belit macam rambut Elsa ni. Lepas tu saya dah boleh buat sambal tanpa percik dapur saya sedikit pun. Kerana saya sangat anti kalau dapur saya ada terpercik lauk-lauk daging. Sebelum ni saya hanya masak benda yang sama, benda yang bosan. Ayam masak merah, ayam masak kicap, ayam masak bawang. Itu je yang ada. Yang itu je yang boleh masak pun. Tapi sekarang bila tetamu datang, saya masak nasi daging. Oh, sangat membanggakan pencapaian itu. Okey, bukan itu saja. Ini adalah ibu saya posing. Begitulah cara model-model berposing. Ibu saya ini semua adalah masakan ibu saya menggunakan Thermomix. Masa ni saya tengah pantang. Dia masak benda-benda macam ni membuatkan saya terliur untuk makan tapi tak boleh. Okey. Ikan patin tempoyak, daging masak balado, lalap masak petai. Kalau nampak ini petai ya, warna hijau ini. Apa ni, ikan pari asam pedas, ayam masak, tak sure, kicap kot. Lepas tu kuih, kuih apa ni, kukus something lah, pisang, ada pisang-pisang atau apa, benda tah namanya saya tidak pasti. Roti canai pisang, okey, dan juga daging dendeng. Yeah, ini ibu saya buat dengan Thermomix. Masa tu saya nampak bukan saja merubah family saya, tapi ibu saya pun suka gunakan Thermomix sebab dia kata sambil masak boleh beribadah. Yeah, betul ya. Okey, jadi rata-rata saudara-saudara di sini, customer-customer yang mungkin sudah memiliki Thermomix, ini mungkin situasi anda sebelum memiliki Thermomix, betul? Bekerja, busy, nak jaga anak lagi, anak sumbat sini, sumbat sini, macam letak ke bola kan? Tak reti masak macam Hanani, okey? Dan saya percaya banyak sangat sebenarnya gadget dalam dapur kita. Steamer ada, juicer ada, baby food maker ada. Oh, bahaya ni. Dan macam-macam, ada mixer. Tapi perasan tak tuan puan-puan, kadang-kadang banyak sangat appliance ni, kadang-kadang kita simpan saja dalam almari ataupun kita biar berabuk atas meja. Ataupun sangat leceh untuk guna satu persatu kan. Lepas tu contoh steamer. Guna untuk steam sahaja. Steam sahaja. Dah kena basuh. Banyak sangat appliance. Sampai tak tahu nak masak apa, give up. And then, untuk menyediakan satu masakan, contoh nasi daging. Tapi banyak sangat nak kena basuh. Periuk ni tadi menumbuk cili, basuh lesung batu. Nak ni apa, mengacau tu senduk nak kena basuh. Betul, banyak sangat nak kena basuh untuk menghasilkan satu jenis makanan. Dan juga anak-anak mungkin ataupun kita sendiri ada certain health concern. Contohnya ada allergic ke, ada intolerant pada gluten, ada intolerant pada makanan-makanan tertentu. Ibu-ibu, bapa-bapa yang ada kencing manis mungkin nak masakannya healthy, kurang gula. Okay? Sebab kat pasaran semua produk ada gula. Ataupun yang selalu Grab atau Food Panda seperti saya. Tidak malu untuk saya perkatakan. Tapi itulah saya yang pada masa dahulunya memang selalu Grab. Memang selalu Grab, lagi-lagi zaman PKP dulu. Okay? Sebab tak ada masa dan saya rasa macam itu je yang menghiburkan sebab makanan yang sedap-sedap saya tak mampu nak sediakan sendiri dan sangat leceh. Okey? Dan saya tidak malu untuk memperkatakan ini adalah dapur saya sebelum saya memiliki Thermomix. Saya masa ini hanya nak masak nasi ayam. Tetapi lihatlah tuan-tuan dan puan-puan, begitu banyak apparatus yang telah digunakan. Apparatus dah secara sains. Okey, ada tudung pendetuk periuk sebab goreng ayam. Ada ni steamer ni, part of steamer ni, mangkuk, sos cili lah, menumbuk apa semua ni. Banyak sangat. Dan nampak macam tak ada masa depan sahaja dapur saya pada masa ni kerana saya sendiri pun tidak tahu untuk masak perkara-perkara yang rumit. Seperti mobil badan. Ini adalah setelah mempunyai Thermomix, saya tutup terus dapur saya. Lebih kemas, tidak terpercik. Dan lebih efisien. Berbanding saya ada macam-macam appliance yang beratur atas kabinet saya yang tidaklah besar mana. Okey, memang besar ini saja kitchen saya. Okey. Daripada beratur semua tu macam kumpulan nasyid. Jadi apa kata hanya satu appliance boleh cover 24 penyanyi nasyid yang lain. Begitu efisiennya Thermomix. Okey. Jadi Dynamix. Siapa Dynamix Branch? Macam parti politik pula kita. Siapa kami? Kami adalah branch nombor satu di Malaysia. Bukan klaim-klaim klise. Memang kami branch nombor satu dan memang the fastest growing branch and dah dapat banyak recognition.
Dan kita orang memang sentiasa outgrowing, memang cepat. Yang ini adalah family day kami pada hari itu. Yes, family day branch manager belanja, koma. Mana lagi nak jumpa branch manager memang sponsor family day. Ini hanyalah 1 per 10 advisor sahaja. Kita sekarang branch dynamics dah ada 1,000 lebih advisor. Memang cepat, cepat, cepat. Yang ni nak kata memang semua pun nampak happy. We are sangat enjoy-enjoy duduk dalam branch dynamics ni. Okay. Dalam Thermomix ni memang banyak branch, tapi branch dynamics adalah the top one. Okay. Inilah buktinya kita adalah champion dan this diamond status adalah the only branch yang dapat diamond status adalah branch dynamics. Go, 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 go! Yes, kita adalah nombor satu dan ini adalah branch manager kita yang cantik, yang elegan iaitu Elina Effendi. Okay, dia adalah the top branch manager. Memang sentiasa champion. Berbanyak tim kami sale. 500 lebih tak tercapai oleh branch lain. Okay? Dan kalau you beli dengan branch dynamics, you akan dapat banyak support. Sebabnya kita ada, kita mempunyai banyak advisor yang akan bantu. Kita ada support group. Kita ada koleksi dynamics recipe. Kita letak dalam satu group. Memang interaktif. Klik ikan, keluar ikan tongkol, ikan masak masin, ikan masak hitam, ikan masak merah, biru, kuning, semua keluar. Bukan nak sentuh mana-mana parti politik, tapi begitulah pelbagainya, perpaduannya koleksi resepi yang kami ada dan kami sediakan khas untuk customer Thermomix. Okay? Selain daripada itu, kita ada banyak show. Contoh show pada hari ini, macam-macam tema. Tema bola ada, tema haram ada, tema bola. Macam-macam tema ada untuk khas untuk customer kita. Sebab kita nak tunjuk macam mana guna Thermomix, macam mana nak masak semua. Okay, very very good group. And then kita ada unboxing, kita ada HQ demo. Boleh pergi HQ demo tengok sendiri Elina Effendi. Mengulih. Mantau. Okay, kita ada banyak aktiviti dalam Dynamics branch. Okay, so pilih wisely branch mana you nak beli dan of course pilihlah branch dynamics. Alright, and this is kita punya Hall of Fame. This is our founder of branch manager Elina Effendi, the only diamond manager yang saya cakap tadi, itu the highest achievement tau in Malaysia. Okay, dalam Thermomix Malaysia. And then kita ada, kita punya manager sini ada Nang. Ni popular ni, popular. Ada Alwani, ada Kak Kui, dia ni queen of recipe. Semua recipe manual datang pada Kak Kui, sampai team lain pun nak datang masuk dalam grup kita sebab nak jumpa Kak Kui ni, nak berguru dengan dia dan memang dia tak loke ilmu. Okay, Kak Kui. As pun ada koleksi of recipe macam-macam, memang ada grup, memang hebat. Dia pun kita punya team manager. Okay, yang lain junior team manager. And then kita ada Yazira dah. Of course, saya. Jangan pelik dapat nampak lain. Biasalah dalam gambar memang akan nampak lebih cantik. Okay, dan ini adalah top advisor kita 12 kali. Memang hebat Nawal. Kalau you pernah follow IG dia, memang rumah dia cantik tepi tasik. Memang best. Dan dia adalah daripada Branch Dynamics. Dan ini adalah achiever-achiever kita. Join Branch Dynamics. Memang kita adalah advisor yang teraktif, terpaling aktif. Tengok berapa banyak yang kita dah jual. Okay? Okay. Jadi, untuk jika saudara-saudara membeli Thermomix daripada Branch Dynamics, kita janjikan memang kita akan support 100%. Kita punya advisor bukan saja dalam Malaysia, kat UK, dekat Jerman, dekat mana-mana, semua ada. Lain-lain time waktu. Katakanlah anda ingin meroti pada jam 12 malam, jangan risau, advisor kita akan attend. Kalau contoh, Yis tak hidup ke, rule tak jadi ke, nak potong besar mana, semua kita akan respon dalam group Telegram kita, group customer support kita. Okay, kadang-kadang advisor tak sempat jawab, customer sesama customer yang akan support. Jangan risau, anda tak akan ditinggalkan dengan begitu saja. Okay, dan kita ada recipe library yang ni saya cakap tadi, memang ada penuh macam-macam recipe manual, tak termasuk recipe dalam Thermomix lagi. Kita kompilkan khas untuk anda. Memang yang ni pun ada yang daripada branch lain nak sangat sanggup bayar untuk nak join this group, tapi ini khas untuk customer branch dynamics sahaja. Kita memang buat khas untuk customer kita sahaja. Dengar tu tuan-tuan dan puan. Dan
Apa itu Thermomix? Thermomix ni daripada mana? Sebenarnya Thermomix ni nak cerita dia daripada syarikat Voigt dekat Jerman. Voigt ni dah ada kat Jerman ni since 1883 lagi. Nak kata memang dah lama dah syarikat ni bertapak di dunia ini. Okay, kalau kita nak comparekan dengan brand-brand yang baru ada yang kita tak sure berapa lama dia bertahan. Tapi Voigt dah ada sejak 1883, tuan-tuan dan puan-puan. Okay, bermula dengan blender macam blender biasa. Okay, kemudian blender dia nampak luar biasa sedikit, lebih nampak luar biasa. Dan lama-lama daripada blender dah tambah fungsi suhu, fungsi tak tahu apa benda ni macam-macam. Tiba-tiba dah jadi macam ni. Tiba-tiba dah jadi TM31 and then TM5 and sekarang TM6. Okay, so memang TM6 ni orang kata, mungkin tuan-tuan puan-puan ada tertanya-tanya, adakah dia akan menjadi TM7? Adakah TM7 akan keluar dalam masa terdekat? Jawapannya tidak, tuan-tuan dan puan-puan, kerana TM6 ni memang smart. Okay, sentiasa ada update, update-nya tak habis-habis. Semasa saya memiliki Thermomix, semasa tu tak ada lagi function peeler. Okay, masa tu resepi pun berapa puluh ribu sahaja ada. Software TM6 sentiasa keep updated. Ada je benda nak update, macam telefon bimbit anda, macam iOS, Android, macam tu juga Thermomix. Okay, dia keeps getting better on its own. Dan sekarang dah baru ada fungsi peeler ni kan. So kena belilah aksesori dia, software dia dah update untuk peeler. Peeler ni boleh kupas potato, kupas bawang, kita tak pakai tangan komer. Okay, kita pakai peeler sahaja. Letak bawang semua, potato semua, gogong-gogong dalam bowl kita ni, okay, dan dia akan kupaskan. Dan tak lama lagi akan masuk function yang baru, chop. Siapa lagi perlukan chopping board, tuan-tuan dan puan-puan? Kita hanya perlukan Thermomix sahaja. Jadi kalau anda ada Thermomix, kan senang, okay. Dan macam saya katakan tadi, tuan-tuan dan puan-puan, Thermomix is all you ever need. Daripada fungsi blender biasa. Okay, blend pun ada banyak speed, tuan-tuan dan puan-puan. Daripada chop, potong tak halus, hancur-hancur betul. Okay, and then boleh jadi dough. Boleh ulikan dough roti untuk anda. Dough kek. Dough tak panggil kek. Kek tak panggil dough. Uli dough roti. Boleh gratekan cheese. Boleh kalau contoh masak soto. Nak letak ayam cincang. Tak payah cincang pakai tangan, tuan-tuan dan puan-puan. Hanya pakai grater. Hanya pakai Thermomix sahaja. Ya, kita bukan blend. Kita hanya grate sahaja. Ayam pun boleh. Kita boleh buat yogurt. Kita boleh buat sup. Kita boleh masak telur. Boleh pilih nak suku masak, tak nak suku masak. Masak betul, meletup pun boleh. Jadi steamer, penimbang, sauce maker, grind cincang daging, potato meal, and then jadi macam-macam. So kenapa perlukan semua jika hanya boleh memilih satu sahaja? Kan 24 function and counting, tak habis lagi, tuan-tuan dan puan-puan. Okay, jadi selain daripada function-function tu, kita ada banyak jenis cooking mode. Nak masak secara fermentation, nak buat yogurt sihat. Sebab kita tahu yogurt di pasaran sekarang, tuan-tuan puan, memang banyak kandungan gula. Ya, walaupun dia cakap very great, high protein lah whatsoever, I know it. Semua tu tak mungkin. Dan banyak pengawet. You baca bila tarikh expired dia, tuan-tuan dan puan-puan, sangat lama kan kadang-kadang. Bayangkan berapa banyak pengawet dia letak. Okay, and the slow cook mode, sous vide mode. Sous vide ni kalau contoh kat restoran-restoran, okay, nak masak steak, dia perlukan satu sous vide machine macam kolam renang tu. Dan mahal ya machine tu. Dengan Thermomix, anda pun boleh buat steak macam restoran 5 bintang. Ini boleh masak nasi, boleh panaskan makanan anak, buat makanan anak, masak telur pun boleh. And yang paling best, dalam 20 berpuluh-puluh kitchen appliance di rumah anda, tuan-tuan dan puan-puan, bolehkah mereka basuh diri mereka sendiri? Saya pasti tidak. Tapi dengan Thermomix, Thermomix mampu berdikari, tuan-tuan dan puan-puan, dia boleh basuh diri dia sendiri. Ya, begitulah, 24 function dan boleh basuh sendiri. Apa lagi yang tuan-tuan dan puan-puan mahukan? Jadi, mari kita tengok pemain kita yang pertama yang akan masak chili nachos untuk santapan bola kita pada malam ni. Jadi Diana Campak. Kita persilakan Diana Campak. Boleh follow Instagram dia ya. Banyak-banyak tips masakan. Boleh follow @DianaCampak. Okay. Jadi Diana Campak, tanpa melengahkan masa, jom kita tengok. Terima kasih Nani, pengulas bola sepak kita, World Cup. Okay, so sambil tengok World Cup,
Jom kita nak buat sama-sama chili cheese nachos. Okay, perkenalkan diri dulu, nama Diana. Boleh follow Instagram Diana Campak. Kenapa campak? Sebab dulu rasa masak tu campak-campak lah. Sebab memang satu masak yang senang-senang je. Tapi campak-campak dulu tu berpeluh-peluh ya kita. Lepas ada Thermomix baru tahu seperti sebenar mencampak dengan effortless. Sangat happy, tak penat. So, nak orang lain rasa happy macam Diana juga. Okay, so tanpa melengahkan masa, jom kita buat chili cheese nachos. Daripada snack-snack lain, jajan semua kan. Yang tak seimbang tu, baik kita makan yang ada protein, ada fiber. Okay, so first kali, okay. Our nachos, kita akan buat nachos and then topping. And then grate dengan cheese. So kita akan start dengan kita buat dia punya cheese dulu. So ni cheese block. Diana pakai mozzarella. I don't pakai cheddar. Lagi bagus kalau campur. So Diana pakai apa ada kat rumah. So biasanya kita beli yang grated. Tapi cheese ni nature dia akan melt dan melekat. Tapi cuma ni yang dekat kedai tu elok dia terpisah-pisah. Dia ada anti-coagulant. Ada macam-macam preservative. So lebih baik kita grate sendiri. Okay, so jom kita tengok. Okay, so ni cheese block. Diana campak ke lah. Okay, Diana mencampak di sini. Okay, seperti tu macam tu, kita campak. So ni lebih baik in pieces lah. Okay, so Thermomix akan proses in 15 seconds. Okay, so kalau dia macam silau sikit. Manalah nak buat ni? Mereka silau eh? Okay, tapi okay, Diana akan cuba explain. So kita ada tiga tombol, tiga parameter lah yang Thermomix ni kita boleh manipulate masa, temperature dengan speed. So kita guna dia jadi blender. So kita set 15 seconds. And then kita akan set speed 6, right? Alright, 50 seconds sekejap je kan. Okay, biasanya kalau kita mensagat cheese kan, apa tangan tu terluka, lepas tu bersepai-sepai kan mangkuk kita tu. Ni sambil macam tengah borak-borak je. Okay. Jom tengok. Wow. Wow. Ini blok seketul besar tu ya. Siapa lagi nak pakai sagat? Kita ada tu Thermomix untuk sagat kecis kita. Ya, yeah, sagat. Carrot boleh, kobis boleh. Kita so boleh keluarkan je. And kita prepare untuk kita buat kita punya nachos topping. Right. Sedapnya. Anak-anak dah tak sabar dah. Okay. So kita dah keluarkan. Okay. Ada sisa-sisa sikit lagi. Tak apa. Kita terus je masak kita punya nachos topping. Right. So tu dia. Cheese kita dah ready. Okay. So next. So kita nak buat our beef topping. So like all other masakan lain, kita akan start dengan tumis dulu. Okay, so sama. Thermomix biasanya start first, kita nak tumis. First kita prepare apa yang nak ditumis. Okay, so kita ada capsicum, campak, bawang, campak. And then bawang putih and halia, campak juga. Memang kau mencampak dia ni. Memang kita campak hari ni, okay. Okay, so kita akan, kita nak kirinya macam cincang kasar lah. So kita akan run 6 saat, speed 6, okay. 6 saat sahaja, ya. Yeah. Sorry. Set masa dulu, 6 saat, speed 6. Pusing. Nah, dia akan bunyi macam tu lah, tereririn. Okay. Dia panggil kita tu, okay, boleh buka, bismillah. Okay.
Alright, tadi seketul-seketul, segedabak-segedabak tu kita campak tak keluar chopping board. Tak payah nak apa tatak-tatak-tatak hiri-hiri cincang-cincang dekat atas chopboard tu dah tak payah dah. Aku potong-potong apa jari tu tak payah dah. Okay, so sekarang dia nak scrap down. Okay, tadi dah scrap down. Okay, nampak eh? Apa ketum dengan bawang-bawang dengan halia kita dah masukkan tadi. So dah siap bahan yang kita nak tumis. Baru kita tumis. Nampak tak simple dia sebab semua dalam tempat yang sama. Okay. Okay, so kita dah masuk bawang. Dah tumis, kita akan masukkan minyak and tumis. So dulu selalu agak-agak berapa banyak minyak nak letak. Tapi dengan tumis, kita ada built-in weighing scale dalam ni. Oops. Built-in weighing scale. Okay. So ni main page. Dia nak scroll. Kita swipe kan. Okay. So kita boleh guna Thermomix yang best ni, kita dah tak payah agak-agak macam dulu. Kejap jadi, kejap tak jadi. Sebab tu lah dia mengagak-agak kan. Okay. So sekarang kita boleh letak precisely minyak kita nak 20 gram. Resipi kata 20 gram? 20 gram. Okay. Nampak ke tak? Hai. Boleh, boleh nampak sikit. Nampak sikit kan. Okay, precision dia 1 gram. Ni kipas lah ni, dia tambah tolak ni. Okay. So, kita pun masuk sampai 20 grams. Lebih. Okay lah tu, terlebih sikit. Okay, and then kita boleh terus back to home page tadi. Kita akan terus menumis. Tadi dia jadi penyagat. Lepas tu dia jadi chopper. Sekarang dia jadi dapur. So kita akan tumis. Biasanya tumis 3 minit. Kalau dah biasa guna Thermomix dah tahu lah around 3 to 4 minutes depends bahan kan. Okay, 3 minutes. Untuk tumis 100 degrees tu kita tahu takat didih. So anything more than 100 will be like tumis lah. Okay, so kita akan set 120 degrees and then speed 1, okay. Speed 1. Okay, so kita dapat kita set masa ni, selalunya Diana masuk set temperature masuk jalan. Masa ni kita terus cuci-cuci mangkuk-mangkuk semua, prepare bahan next. Tak menggelabah. Bila kita akan siap, dapur pun kemas. Dia besarlah efek daripada penat kita tu sebenarnya. Itulah dia. Okay, pasal Diana suka juga nak cakap pasal control temperature. Ni actually antara favourite feature Diana dalam Thermomix berbanding masak atas dapur. Masak atas dapur kita tahu api tu besar, kecil, kuning, biru, macam tu je. Kan? Panas tak panas, agak-agak. Tapi kita tak tahu exact temperature dia. And kita tak boleh control. Dengan Thermomix, kita boleh control sendiri temperature tu nak dari berapa. Dari room temperature boleh sampai 120 baroma. Boleh. And sebenarnya benda ni sangat besar efek pada nutrien makanan kita. Ni macam sekarang kita tengah tumis kan. Tahu tak sebenarnya semua minyak ada smoke point. Smoke point tu ialah temperature in which dia akan turn into smoke lah. And by that time dia akan jadi toxic. It's overheated and it turns into toxic. Dia akan break down and lagi higher cholesterol. And and also akan break down into harmful substances lah, yang ada yang cakap carcinogenic yang menyebabkan cancer semua kan. So kita contohnya kita masak minyak zaitun, bagus kan, menurunkan kolesterol, bagus untuk kesihatan, melancarkan darah. Tapi masak lebih daripada dia punya stability point tu, dia akan jadi berbahaya juga pada diri kita kan. Kita rasa kita masak sihat, tapi sebenarnya membahayakan diri kita juga kan. Okay, tengok ni kalau Thermomix ni kita boleh set temperature. Alah, nampak ke tak ni? Diana tadi set 120. And then dia bagi tahu dekat atas kecil jiput tu, dia tu 80 degrees. Sebenarnya dia bagi tahu actual temperature. Diana set 120. Actual temperature inside Thermomix is now 80. Ini dah bertambah jadi 90. Nanti bila dia sampai kat 120, kalau nampak ada senggat merah ni, dia akan lock. Dia akan lock the temperature at 120 degrees. Dia tak bertambah, tak berkurang. So even temperature kita tu consistent even. So dia takkan overheat oil kita. Dia takkan overcook nutrients, ingredients kita. So tak adalah
kita rasa kita masak untuk anak sayur, sihat kan kat sistem tadi kan. Tapi dah tak ada dah, khasiat tu dah habis dah kan. Dah degrade, dia dah denature sebab terlalu panas. Atas stove, kita tak tahu sebenarnya dia punya temperature between 90 to 300 degrees. So sebab tu beza, beza rasa masak guna Thermomix dengan masak atas stove. Itulah dia, borak-borak dengan jiran. Dah siap tumis. Okay. Okay. Dia dah menggelegak. Okay, kita nak sambung lagi. Kita akan letak kita punya perencah. Okay, so ni ada chili powder. 1 tablespoon chili powder, 1 tablespoon ground cumin. Memang best lah untuk masakan-masakan Mexico-Mexico macam ni. Dia punya wrap, dia punya ni lah, nachos kan. Selalunya ada cumin. Sedap lah. Okay. Cumin ni jintan. Okay, so kita akan continue masak lagi 2 minit. So, sama macam tadi, tumis. Basically, sekarang nak tambah perasa lah kan. Lebih. 2 minit, 120. Dan kita main pulas-pulas tombol je sama speed 1. Okay. So dia akan continue masak. So selalu Diana masak memang tinggal-tinggal je lah. Kan? And then kalau tengok, lari lah. Pakai ni. So dia tak percik. And then kalau tengok, Diana kat sini duduk sebelah ni, Diana tak rasa panas. Selalu kita masak. Kalau kita nak mandi kan, nak mandi dengan nak masak. Mestilah habiskan masak, pasal pun nak penat nak mandi pun tak larat. Tapi Thermomix ni, nak masak, nak mandi, boleh masak, tinggal pergi mandi. Dah wangi nak ready, nak keluar ni, boleh masak sebab kita tak berbau. Dah pakai cantik-cantik pun, tak larat nak masak sebab memang macam tengah main-main je macam tu. So, kita boleh, kita tak panas, tak berpeluh, tak cepat berbau, memang kurang penat. Kuranglah rasa macam duduk rumah tu macam mak lampir ke kan. Kita masih maintain acun ya, memasak. Okay, so kalau dulu risau nak masak takut busuk, nak masak takut nanti seleke kan. Tapi dengan tu mix macam pilih kat vending machine tu. Pilih. Sekarang siap masak. Okay. Dia very effective heat conduction actually. Kalau kita guna stove, buka stove, apinya besar. Api yang pergi ke masakan tu mungkin 50% je. Lebih tu panas kat kita je dengan dapur. Kan? Tapi, itulah assistant dah sampai. kalau masak dekat guna Thermomix ni, heat yang kita supply pergi ke masakan. Sebab tu orang kata, bazi elektrik ke pakai Thermomix? Sebenarnya lagi jimat. Masak lagi banyak tapi elektrik sama je macam dulu. Masak lagi banyak kat rumah kan. So sangat berbaloi, sangat sesuai untuk kegunaan harian. Pagi, petang, siang, malam kita pakai Thermomix. Bangun pagi, on Thermomix dulu daripada kita anak. Alright, dah siap tumis. Itu dah, ambil gosip-gosip dengan jiran. Siap tumis. Bismillah. Jom kita tengok. So, sambil duduk, orang yang tengah pantang boleh masak. Orang yang sakit pinggang boleh masak. Tengok tu. Okay, dia dah brown. Dah cantik. And dia tak over process kita punya ingredients. Alright. So, bawang dah tumis. Dah masuk rempah tadi. Next, kita nak masak our protein. So, protein. Resepi cakap 250 grams mince protein dulu selalulah duk agak-agak terlebih ke terkurang ke banyak sangat ke lepas tu tak habis masak. Sekarang spaghetti semua benda kita nak timbang sebab senang sangat. Okey ni 250 grams. So Diana dah on a scale. Okey. Boleh lah kan. So dia nak kan. Bang, kita tengok. Right. Boleh tu. Lebih daging tapi putih tak apa. Lepas tu tomato puree. Sekejap, pasal dah tak yang putih.
3 tablespoon tomato puree. Nak tuang dia. Tengok tu, dia cabak-cabak je tu. Lepas tu, 2 biji tomato kita apa cube, potong cube, and then beef stock. Lepas tu last sekali half cup water. Masak apa-apa pakai Thermomix ni, jangan semangat sangat letak air lah. Kurang-kurangkan daripada yang kita masak atas stove tu sebab dia punya containment very effective. Right? Okay. So bahan dah masuk, kita nak masak. Alright? So kita akan tutup macam tadi. And kita nak pasang krim juga. So kita anything temperature more than 95, kita pakai semen basket. So kita nak masak, saya akan set 15 minutes. So nak masak biasanya kalau dah biasa pun dah tahu lah, masak ayam, masak daging biasanya around 15 minutes. So ini kita nak masakkan daging tu, kita pilih je masa 15 minutes. Alright. Temperature saya akan set 100 degrees. Okay, and then saya akan pilih reverse blade. Okay, plus satu lagi pasal Thermomix, kita boleh pakai blade ataupun reverse blade. So kalau reverse, kalau blender kita tu tak boleh reverse kan? Ni Thermomix boleh reverse. So dia akan kena bilah yang tumpul daripada bilah yang tajam. So dia jadi macam kacau lah. Alright, and speed one. Alright, so dia akan masak 15 minit. Ah, okay, jom kita pergi tengok bola. So itulah seronoknya. Lepas ni, suami tengok bola, isteri sediakan, takkan ketinggalan highlight-highlight dengan jaringan-jaringan gol tu, so kita akan join. Kita akan join masak dengan Thermomix. Okay, so seronok tak dari tadi setempat daripada kita sakat cheese, chop bawang pakai dia, tumis guna dia, and then masak pun guna Thermomix juga. Dan tak ada keluarkan apa chopper, tak ada keluarkan penyagat, tak ada keluarkan apa-apalah, nak steam ke, nak sangai asing ke, tak ada kan. Alright, so dalam Thermomix dia bukan blender saja, dia bukan boleh masak saja. Kalau tadi kita dah tengok timbang, kita dah timbang dalam dia kan? So tak ada keluarkan penimbang asing, lepas tu terpecik kena cuci pula penimbang tu. Kalau kau tengok ni main page, dia nak swipe. Kalau aku like, aku like. Kalau tak, aku swipe. Macam tu. So Thermomix pun kita main swipe-swipe. Kalau tengok tadi kita dah tengok penimbang, ada macam-macam function lagi. Duh, kneading, menguli guna Thermomix ni sangat best. Biasanya pakai kitchen aid, pakai stand mixer, uli dekat-dekat sejam, 45 minit. Pakai Thermomix, uli roti 5 minit saja, kan? Dah dapat window pane. Sebab dia imitate professional kneading, professional baker punya kneading technique. Sangat best. And then timbang semua setempat. I tak sempat berkecah lah dapur kita. So Diana tak pernah seumur hidup buat roti dan tak pernah berniat, tak pernah ingin nak buat roti. Sampai lah ada Thermomix, terbeli oven pula kan. Sebab ada Thermomix, so tak, it's okay. Pakai microwave je lah kan. Okay. And then ada turbo is like blender tapi speed blast to maximum speed, pre-clean. Ini favorite dia lah, pre-clean. Siapa suka masak tapi tak suka cuci, jom join Diana. Kita masak, selalu masak tu rajin lah, nak tengok orang makan sedap-sedap, anak makan suka-suka, nak cuci tu, tak kuasa nak tengok dapur kita kan. Tapi sebab ada pre-clean ni, yang dah brown-brown, nanti kita ni tumis daging ni kan dalam ni, tak adalah sakit jiwa tengok kita punya periuk kuali tu melekat kat bawah kan. So pakai pre-clean, biar dia cuci sendiri, dia jadi dishwasher, dia cuci diri sendiri. Kita pergi makan dengan suami ya, kita pergi mengunyah nachos nanti, insyaAllah, right? Okay, and then egg boiler, kita boleh pilih nak soft, medium, hard. Rasa macam beli telur tu daripada vending machine lah gitu kan, pilih-pilih je. And then antara yang best, slow cook. Slow cook ni dia nak kena masak slow, temperature slow, tapi kena continuous jaga. Kalau dulu nak slow cook daging yang keras-keras, ada tulang tu,
Tulang yang keras-keras tu selalunya kejap-kejap we check, takut air kering nak kena tambah. Lepas tu kita kena kacau-kacau sebab kalau tak rencah tu tak sebati kan. Kena kejap-kejap pergi ke dalam sini. Slow cook daging 3 jam. Kita pergi shopping. Kita pergi shopping. Ataupun saya nak buat chicken broth untuk chicken feed stock untuk anak kan. Masakan anak. Makan anak. 8 jam saya slow cook. Dia pergi tidur terusnya. Sudah tidur. Bye-bye. Esok pagi dah pekat keluar dia punya apa collagen-collagen tu berkhasiat high calcium, high minerals untuk anak-anak kita kan. Seronok sangat. Tak payah beli-beli. Beli-beli kat luar tu sikit kecil-kecil ni dah berapa belas ringgit kan. Sangat untung kalau orang kata beli tumbuk semahal, sebenarnya kita tak sedar kita punya lifestyle yang kita beli kat luar, semua benda kita beli itu sebenarnya lagi mahal. Ini bayar one off. Beli pun menang, pakai pun menang. Menang gelaga kan. Sangat berbaloi, sangat seronok. Yang penting guna. So get the right advisor, stay in the right group with the right support. Itulah yang kata Dynamics ada established system, established culture, established resources. You can get apa that you need for to fully utilize your economics. So use it. Kalau guna, ya Allah, in no time, like 3-4 bulan rasa dah dapat balik. Dah dapat balik modal membeli tu sebab kita punya jimat. Diana first month pakai Thermomix jimat RM700. Berbanding sebelum tu untuk bandar dengan grab food sahaja. Okay? So bagi Diana sangat untung. Sooner or later, better beli because it makes your life efficient. So why not buy now? Sementara dapat free mixing bowl yang harga RM1,500 that we cannot get anywhere else throughout the year. Promo lain tak ada dapat first gift RM1,500. So sangat-sangat berbaloi. Tanya Thermomix user lain, berbaloi tak berbaloi ada extra bowl ni kan. Seronok sangat. And then antara yang best juga fermentation, boleh buat yogurt dalam ni. Biar overnight esok pagi dah jadi yogurt. Malam tadi tinggal dia susu, esok jadi yogurt. Dapat 8 bekas macam tu kan. Bolehlah buat rutinan untuk suami makan granola, apa semua. Buat sendiri. Sangat jimat. Sebenarnya bukan bazir duit tapi jimat duit. Siapa nak jimat duit, beli Thermomix. Tu yang sebenarnya. And then ada peeler, kupas kentang, kupas bawang, paling kuas kunyit, apa telur pun boleh. Dia tolong kupaskan kan. Sweet terus jadi macam makanan hotel. Kita buat steak, selalunya kering, keras, liat kan. Luar keras-keras. Lepas tu dalam tak masak sangat ni. Sweet. Terus jadi soft. Luar sampai ke dalam. Buttery soft. Gitu. Pakai sweet ni. Sangat berbaloi. And in fact, semua function-function ni macam Dr. Nani cakap tadi, it's apa? Ada counting. Soon akan datang aksesori baru insyaAllah. Thermomix kata dah ada dekat negara lain, belum masuk Malaysia lagi. Nanti kita software update macam iOS tu muncul kat sini lagi kan. So hari ni bayar harga RM7,500. Biasanya beli kereta hari ni, esok dah turun 10% harga. Tapi hari ni kita beli, esok nilai dia makin mahal. Makin mahal kan. Makin berbaloi. Kan? So bagi Diana sangat semua-semua function tu, Diana dah jual rice cooker, dah jual sterilizer, jimat ruang kat dapur and kurang barang nak membasuh. Jual barang, kalau banyak-banyak barang juga kita jual, antara dapat juga ganti harga Thermomix ni. And lagi berbaloi sebab dia heavy duty, terbukti berkesan, ada yang guna sampai 20 years. So why not kan? Why not? Kita invest but you will win from your daily consumption nanti. Makan, seronok isteri masak macam-macam. Seronok apa? Benda tak pernah masak, anak boleh join masak sekali. Anak makan aiskrim tanpa pengawet, tanpa pewarna, tanpa perisa. Seronok kita rasa rasa terubat. Bayar tu like aku sanggup. Aku sanggup bayar ni. Cik, gitu. Alright. Okay, so kita paskan goal kepada Kamalima je Dr. Nani. Yeah. Lepas ni nak masak berapa lama tu dia nak campak? Okay, so ni nanti daging dah siap. Kita akan keringkan kuah pelat 5 minit. Masukkan black pepper and garam sikit. Lepas tu kita akan letak atas nachos kita. Kita akan lay out nachos kita. Letak beef, letak cheese. Kita akan masak dalam microwave 1 minit. Lepas tu boleh enjoy dengan TV. Okay.
Baik, tengok tu Diana Capak. Ya, bola diterima. Masih berani mengenakan busana tudung berwarna putih ketika masak mincemeat eh. Ini bukan kaleng-kaleng eh. Ah, dia berani sebabnya memang tak kecah, memang tak comot bila kita masak dengan Thermomix. Ha, okey. So, macam Diana tadi dia masak nachos, dia masak chili nachos tu dia gunakan resepi manual. Ramai customer tanya ke, eh resepi mana, resepi mana? Resepi manual. So dalam Thermomix kita boleh guna juga resepi manual. And yang paling popular tu resepi dalam kukidu. Kita nak kata masa saya, okey, dengar tak semua? Dengar. Masa saya beli Thermomix, masa tu hanya ada 60,000 resepi sahaja dalam Cookidoo. Tapi sekarang, tak cukup berapa tahun, dah 80 resepi. Sorry, 80,000 resepi dalam Cookidoo. Apa maksud resepi dalam Cookidoo? Maksudnya, resepi tu ada dalam Thermomix, dalam dia punya software tu. 80,000 daripada sekarang umur saya 32 tahun sampai besar ni tak habis-habis lagi masak 80,000 resepi dari seluruh dunia. Bak kata Diana Champa tadi, kalau aku like kan like, kalau tak aku swipe. Ada 80,000 resepi untuk saudara-saudara semua swipe. Tengok resepi mana. Teh tarik ada, mi goreng mama ada, Asian food tu semua ada lah. Nak buat dimsum, nak buat kuah sate, nak buat kuah dal, nak buat apa, nama Italian dish yang tak reti nak sebut tu. Semua ada dalam Thermomix. Tak cukup dengan tu, kita ada community punya resepi, menu resepi yang macam contohnya. Ibu saya tadi nampak kan lala masak petai. Dah semua customer pergi cari pada dalam Cookidoo lala masak petai. Tak, itu adalah resepi manual ibu saya buat sendiri. Betapa mudahnya guna Thermomix sampai ibu saya pun boleh guna untuk buat resepi sendiri. Nak kata 80,000 resepi and counting, tambah pula resepi manual anda sendiri dan community, apa lagi alasan anda untuk tidak masak? Memang masak dengan cara menyeronokkan saudara-saudara sekalian. Okey, memang seronok, okey. Dan semua resepi ni kita boleh pilih-pilih, swipe swipe swipe. Kalau aku like, aku add to collection. Boleh add to collection, boleh add to shopping list. Bawa pergi kedai, ke pasar raya. Tidak perlu bawa senarai, berpanjang jela. Gunakan Cookidoo app sahaja. Janji anda semua akan bahagia. Begitu mudah teknologi. Tak perlulah nak tulis satu-satu daging ikan-ikan ni nak kena warna merah, nak 3 ekor. Tak payah. Kita hanya gunakan Cookidoo app sahaja untuk merancang plan masakan kita, letak grocery receipt, semua list semua dalam app sahaja. Macam ni. Kalau aku nak semua aku swipe. Macam tu. Okey? Begitulah mudahnya teknologi, bukan sahaja masak macam campak-campak pakai lawa-lawa, tak berbau, tak ada apa. Tapi dari segi apa yang nak masak pun semua teratur. Boleh plan untuk whole week. Okey, ni dia weekly planner. And then dalam Cookidoo ni ada pula artikel macam mana, selain daripada nak masak je, dia beritahu macam mana nak simpan, macam mana nak buat meal prep, macam mana nutrition ni. Sekarang kalau contohnya, kalau musim-musim nak raya dia orang, lah Christmas kan, raya dia orang ataupun raya siapa-siapa, dia punya tema. Ni nak masak untuk sekian-sekian punya season. Okey. Semua ada. Dia bagi suggestion. Setiap kali mesti banyak suggestion dia lain-lain. Dia ada musim-musim dia. Kalau musim coklat, coklat je resepi dia. Memang seronok. Dan kalau beli Thermomix akan dapat di 6 month free lah. Okay. Alright, so kita akan pergi next pemain bola kita yang kedua, iaitu Iman Abdul Razak. Okey, boleh pula dah bola kan. Boleh follow IG dia, Iman Abdul double L Razak. Dia pun ada share banyak tips tentang Thermomix and dia akan guna resepi dari Cookidoo. Thermomix boleh masak jagung? Boleh. Kukus semua hak semua dalam Thermomix. Okey. Jom. Iman, kita spotlightkan anda. Mana Iman? Iman. You ready, Iman? Ready. Okay, assalamualaikum. Boleh nanya ni?
Boleh, boleh. Assalamualaikum, saya Nur Iman. Boleh follow Instagram saya Iman Abdul Razak WN. Okey, so hari ni saya nak buat lime and chili corn. Resep ni ada dalam Cookidoo. Yang bestnya resep dalam Cookidoo ni kita just tekan just follow instruction yang Cookidoo bagi. So macam tak payah pening-pening nak agak-agak lagi kan. Dan yang ni memang sesuai lah untuk orang yang macam first time nak masak menu tu ataupun orang yang tak confident nak masak satu menu tu, dia orang just boleh follow. Semua dia dah bagilah dalam ni. And before kita nak masak, kita boleh check bahan apa yang kita nak kena prepare dekat bawah Cookidoo ni lah. Okay, tak pernah nampak ni. Okay, tak. Okay, kat sini kat skrin ni dia akan cakap lah bahan-bahan apa yang kita perlukan. Okay, first kita masak dulu, nanti kita sembang lagi. First kita masukkan lime zest. Okay, lime zest ni kalau selalunya kita nak cari kita nak dapatkan zest tu kita kena pakai penyagat kan. Tapi since termomik ni dia bersagat, so kita just kalau tak ada penyagat tak apa, masukkan kulit dia tu je and termomik akan sagat lah. Okay. Masukkan lime zest dan kuantiti pun yang termomix dah cakap lah berapa. Kita masukkan 2 lime zest. Okay. So kita okay, macam nak tutup ni pun tadi Kukidu dah cakap. Kat sini suruh tutup guna mixing cup ni. Okay, and then kita just tekan next and kita sagat lah. Okay, dah siap sagat. So kita just tekan next. Kita tengok Cookidoo suruh kita buat apa pula. Okay, Cookidoo cakap kita scrape down apa yang kita dah sagat tadi tu. Okay, kita buka. And okay, macam bila kita sagat kan, dia akan ke tepi-tepi ni lah. Okay, so kita scrape down. Yang ni pun ada instruction dalam Cookidoo. Okay, so tak adalah kita terlupa bila kita buat something kan. So kita scrape down. Okay, then kita tekan next. Okay, Cookidoo arahkan kita suruh masuk daun ketumbar, coriander leaf. Okay, kita masukkan coriander leaf dan kuantitinya pun dah ditetapkan dalam Cookidoo ni lah. Okay, just follow je. Okay, kita tekan next lagi. Kita masukkan fresh chili. Okay, one fresh chili. Okay, kalau tengok chili ni saya dah disip. Okay, yang ni pun disip ni pun Cookidoo dah terangkan kat sini. Dia cakap kita disip lah chili tu. So saya disip. Okay, masukkan chili yang dah disip. Next. Okay, insert measuring cup into mixing bowl lid. Okay. Okay, kita tutup. And then next je, okay, kita just pusing. Okay, dah siap. Jadi dah siap, dia akan buka lah lid ni. So dia protect lah, macam tak bahaya lah kan. Lid, walaupun dia kuat, tapi lid tu dia protect by this one. So macam bila dah siap, baru dia buka, tak membahayakan lah. Okay, okay, so kita tengok hasil chop dia. Okay, hasil chop dia. Okay, yang bestnya pakai Thermomix ni kita beli chop, tak payah beli chopper semua dah lah. Beli blend, beli chop. Jangan tak tahu, dengan Thermomix kita boleh buat ice blend juga. Buat ABC, okay, ice shave. Sebab dia ada speed tau, dia ada speed yang telah ditetapkan lah. Dia ada daripada speed 1 hingga 10 dan setiap speed tu memberikan hasil yang berbeza lah. So that's why kita tak payah ada blender lagi dah. Ataupun ada chopper, banyak kan, ada 2 kan. So yang ni je satu boleh ada semua benda. So kita scrape down. Scrape down ni pun actually scrape down ni actually ada juga dekat ni. Tekan next kan, ada. Okay. Next, kita masukkan unsalted butter.
Unsalted butter ni, okay. First, kita tekan tear dulu. Dia cakap 60 gram unsalted butter kan? So, kita masukkan unsalted butter, 60 gram. Kalau terlebih tu kurang sikit-sikit tu tak apa. Okay. Masukkan unsalted butter. Kemudian kita tekan next. One teaspoon salt. Okay, salt. Masukkan je. And then one teaspoon pepper, ground pepper, masukkan. Then tekan next. Tekan next lagi. Okay, ketuk. Guys kan, masak duduk-duduk, relax je, tekan-tekan. Okay, so kita pusing je. Okay, tunggu dia mix. Selalu kan kalau macam kita mixkan butter ke apa semua dalam mangkuk kan dia berminyak kan. Kita susah nak cuci, kena cuci dengan panas ke apa. Tapi yang best ni, dengan Thermomix, bila kita nak pre-clean, okay, bila dah habis pakai kita nak pre-clean, kalau kita masak benda yang berminyak, kita boleh set untuk cuci pre-clean yang bahagian berminyak tu. Okay, so air dalam Thermomix bowl ni akan dipanaskan dan dia akan clean lah semua kekotoran yang melekat dekat bowl ni. So kita just tuang and then bilas lah. Tak adalah minyak-minyak kan, tak payahlah nak ambil air panas lagi, nak basuh semua kan. Sebab dah Thermomix dah buatkan dengan kita. Okay, so dah siap dah. Ini kita tekan next. Okay. Dah siap dah. Dia sudah transfer tu dalam bowl. Kita transfer. Sebenarnya kalau tak transfer tak apa tau. Sebab kita akan sapukan benda ni dekat jagung kita. Okay. Sekarang kita akan sapu dekat jagung kita. Macam ni, jagung ni, saya tinggalkan kulit-kulit ni kan. Okay, yang ni pun telah diberitahu di dalam kukidu. So, saya tinggal sikit sebab kukidu cakap suruh tinggalkan sikit untuk protect kita punya mixture tu lah, butter mixture. Okay, so kita akan sapukan seperti yang kukidu telah terangkan, sapukan butter mixture ni dekat kita punya jagung. Okay. Okay, nampak tunjuk. Okay, ni dia punya mixture tadi. Elok je dia mix semua kan. Kita just sapukan. Okay, yang bestnya, macam selalu kalau kita agak-agak, kita tak cukuplah bahan semua kan. Macam bahan yang kita buat tu kadang tak cukup untuk jagung kita ke apa kan. Tapi kalau macam ni, kukidu dah set dah elok-elok. Kita punya butter mixture tu cukup tak untuk jagung kita semua ni kan. Macam yang ni sekarang 4 kan. So 4 ni adalah nice lah untuk mixture butter ni. Butter yang dah di apa? Dah di dibuat ni lah. Okay. Dan actually dalam kukidu pun kita boleh tukar macam contohnya portion ni untuk 4 jagung. Tapi kita boleh tukar portion untuk berapa orang yang kita nak buat tu. Okay, contohnya rumah kita ada 8 orang kan. So kita boleh tukar dia punya bahan-bahan berapa untuk sediakan untuk 8 pax tu lah. Okay, so tak payahlah nak congak-congak lagi ke apa kan. Dah benda tu dah semua dah ada dalam kukidu. Dan benda tu sebenarnya telah baru saja dilancarkan. Okay, tu yang best ni, Thermomix ni. Sebab apa? Macam ada new features ke apa ke? Semua orang dapat. Okay, tak kira lah beli dulu ke, sekarang ke, baru beli ke apa kan? Kita akan still dapat lah benda tu. Okay. Kita sapu dulu. Iman tunjuk sikit varoma tu letak. Varoma. Okay, ni saya letak dalam varoma siap-siap. Okay, siap-siap sekejap kita nak steam kan benda ni. Kita nak steam. Kita dalam aroma siap-siap. Nampak tu rencah dibuat oleh Thermomix kan. Motor mencop semuanya Thermomix buat. Lepas tu nak steam pun mengharapkan lagi Thermomix. Tu dia. Senang. Okay, kita sapu.
Best tau, macam kelentong mix ni ada macam-macam resipi tau dari pelbagai negara. So kita boleh pilih lah untuk try new recipe kan. Ha, tak payah dah pergi negara-negara lain tu. Ha, juga kat Malaysia pun boleh try semua resipi tu. Ha. Okay. Ni yang dia suruh tinggal 2-3 helai daun tu, cooking dulu lah suruh tu. Haa, cooking suruh yang ni. Okay, semua ni ada efek tau dekat makanan kita sebenarnya. Macam yang ni, dia akan protect lah kita punya perasa dekat kita punya corn ni kan. Okay, so kita dah siap semua ni. Kita transfer sikit yang mana dulu. Tapi nak sapu, kalau dah habis ni kita boleh sapukan sikit lagi. Detail kan cooking dulu ni, satu-satu punya beritahu punya. Tinggalkan kulit dia suruh buat. Nah, senang sangatlah, tak reti masak pun boleh masak dengan kukidu ni, Thermomix ni. Betul tak? Oh, senyap pula Iman, dia fokus betul. Ah, betul betul. Betul sangat. Sesuai sangat untuk orang yang tak tahu masak, kukidu masak kan. Anak-anak kita pun boleh. Kalau boleh simpan tu anak-anak kita pun boleh. Yang macam masak ayam masak merah ke apa pun boleh juga sebab ada dah ada resepi semua dalam ni. Okay, so kita dah siap dah sapu ni. Kita akan tekan next. Kita akan tekan next. Okay, and then Kukidu arahkan kita untuk letakkan 500 gram air. Okay, tak nampak, tak nampak. Tak nampak ya. Okay, yang bestnya dia tak payah kita nak perlu timbang apa semua dah. Dia boleh timbang sekali kat tepi ni. Tekan teh. Masukkan air mati. Okay. 500 grams. Okay, next. Kalau terlebih sikit pun tak apa. Okay, masukkan varuma ni. Dia sebenarnya tak varuma. Tapi kalau kita nak tak varuma, make sure kita buka ni. Mixing cup ni. Okay. Sebab nanti tak boleh letak lah. Okay, tak payah basuh pun. Tak payah basuh pun bekas yang kita buat mixer tadi. Just bubur air. And then, letak mixing lid ni. And letak varuma. Okay, dapat buat mixer dalam ni. Dan terus dapat steam kat atas ni. Tak payah beli steamer lain semua lah. Semua dah ada kat sini kan. Okay. Okay, tekan je next. Kita dah letakkan jagung macam yang video ada alatkan. And then. Okay. Letakkan lid. Walaupun yang ni boleh nak letakkan yang ni saja pun. Kukidu ada bagi tahu kat dalam dalam ni lah. Okay. So tak adalah terlupa ke apa kan. Okay, so kita steam. Okay. Macam dalam Kukidu ni, dia ada macam-macam resipi tau daripada pelbagai negara. So macam kalau kita pagi-pagi tak ada idea kan nak masak apa semua kan. Kita boleh je search kat dalam Kukidu ni. Okay. Macam contohnya hari ni nak makan masakan India. So just search, ada keluar lah macam-macam resipi. Yang kita boleh pilih lah resipi-resipi tu. Yang kedua, bestnya dalam Kukidu ni, macam contohnya kita scroll kan. Jumpa satu menu yang best lah. Tapi kita tak nak buat lagi masa tu kan. So kita boleh savekan menu tu dalam sistem kita dalam Kukidu ni. Okay. Lepas tu, macam Kukidu ni, kita boleh buka tau dekat phone. Okay, contoh kat office kan. Kita kat office, kita nak masak kan tapi tak tahu nak masak apa lagi. So kita buka Kukidu dalam apps, kita boleh plan apa yang kita nak masak. Masa dalam jam ke apa ke kan. Kita tengok Kukidu tu and masukkan dalam list kita dan kita boleh buat list lah untuk seminggu apa kita nak masak ke kan. And dalam tu juga kita boleh buat shopping list lah. Maksudnya kita tengok bahan apa yang ada dalam tu and kita transfer, boleh share ke WhatsApp, dekat notes, barang apa yang kita nak belilah. Senang. Maksudnya pergi kedai, tak payahlah nak pergi nak kena tengok Thermomix dulu sebelum pergi kedai. Tengok dalam phone je apa yang barang-barang yang tak ada lagi kan. Daripada situ memudahkanlah kita. Tak adalah barang-barang tertinggal ke apa kan. And saya paling suka satu benda besar Kukidu ni. Contohlah macam hari ni saya masak something ada cheese.
And then ada extra cheese kan. So cheese tu tak tahu nak buat apa. Contohnya mozzarella. Saya tak tahu nak buat apa dengan mozzarella tu. Tak ada idea. So saya just buka Cookidoo and search bahan tu. And Cookidoo akan bagi suggestion. Apa-apa yang barang yang menu apa yang sesuai dengan saya punya cheese tu. And selain itu yang paling best kita boleh try macam-macam resipi lah kan. Macam tak adalah bosan try resipi sama kan. Kadang-kadang resipi yang aku kidu ni tak pernah jumpa kat kedai. Macam best lah kan. Kita boleh try resipi-resipi baru. Tak bosan semua kan. Dan satu lagi macam kalau kita ada anak-anak. Okay. Anak-anak yang dah boleh baca kan. Benda tu jadi macam best lah. Dia orang boleh pakai sendiri Cookidoo tu, dia orang pakai and dia orang boleh buat sendirilah. Contoh buat aiskrim ke, buat cookies ke. Okay, anak saya suka sangat. Macam kalau saya masak ni dia nak tolong kan. Kalau dulu kat dapur tu, masak atas stuf tu macam risau sebab ada api kan, bahaya. Tapi kalau dengan Thermomix ni rasa selamat lah sebab dia body dia tak panas, yang ni je panas. And dia macam kids friendly lah kan. Okay. And then okay, dalam Cookidoo ni juga kita boleh simpan tau resipi yang macam mak kita ada resipi. Okay, resipi family turun-temurun. So kita boleh simpan resipi tu dalam ni. So macam setiap kali masak tu tak ada terlupa. Macam okay, ada bahan yang terlupa, kadang masak-masak terlupa kan, barang apa kan. So bila kita simpan dalam ni, kita just ikut instruction yang kita dah simpan tu. Sampai bila-bila pun benda tu dekat dalam tu kan. Kalau macam husband kita ke, anak kita nak masak ke apa, benda tu dah dalam tu. Dan rasa dia mesti sama sebab temperature tu dah ditetapkan, berapa banyak bahan yang ditetapkan kan. Just ikut. So macam contohlah anak kita suka makan ayam masak kicap, resipi kita. So kita tak dekat rumah. So just beritahulah, tengoklah Thermomix tu boleh masak sendiri kan. Ada resipi dalam tu dah. So dia just follow je resipi-resipi tu. And benda-benda ni macam memudahkan lah kan. Bukan semua orang je boleh masak kan. Semua orang dalam rumah tu boleh masak. Okay. Okay, boleh balikkan Nani dulu kot. Oh, satu lagi Nani. Okay, saya nak cerita kenapa saya beli Thermomix. Okay, first saya beli Thermomix ni masa tu saya ada lahirkan anak nombor 3. Okay, dan saya rasa macam penat sangat tau. Sebab anak-anak saya macam sekarang ada yang merap semua kan, nak dukung lah semua kan. Jadi saya macam rasa macam nak Thermomix ni, rasa macam Thermomix boleh memudahkan. Tapi saya ambil masa yang sangat lama, dalam setahun baru saya decide nak ambil. And then bila saya dah beli Thermomix ni, saya rasa memang ada perubahan lah. Contohnya saya selalu masak sup ayam. Memang sup ayam ni sangat mudah tau. Tapi bila kita pakai Thermomix, benda ni lagi mudah. Sebab kita boleh blend terus dalam ni, tumis dalam ni and masak semua dalam ni. And then, bila masak tu, just tinggal je, tak payah tunggu-tunggu kan. Macam tengah masak boleh ajar anak mengaji ke, tengah masak boleh ajar anak settlekan ke sekolah, atau kalau anak pergi toilet ke apa, kita boleh settlekan. Macam tak risaulah sebab masa dah ditetapkan. Tapi kalau macam masak atas dapur tu, banyak kali dah saya hangit lah apalah semua kan. Sebab kalut kan anak kan ramai. Lepas tu kalau anak nak nangis-nangis kan, jadi macam kita busy, macam terlupa apa yang kita dah buat. So yang macam bila ada Thermomix ni, dia sangat memudahkan lah. Kita tak adalah rasa risau ke apa kan. And kadang-kadang tu bila anak merap, boleh masak sambil dukung anak. So macam tu lah. Boleh balik kepada Nani. Okay. Tu dia. Terima kasih Iman. Tengok senang kan dia guna Cookidoo. Swipe, dia klik tak apa tak. Tengok macam cakap dia punya masak jagung. Memang memudahkan Thermomix ni. Okey, lagi-lagi kalau menggunakan resepi Cookidoo. Okey. Jadi macam nampak Diana campak pula. Okey. Nampak tadi kan Iman dia masak, dia guna Varoma, dia guna bowl, okey. Apa yang anda, saudara-saudara akan dapat jika beli Thermomix? Ini dia. Okey, kotak dah buang. Okey, jadi yang inilah dia. Okey, yang akan, apa, saudara-saudara akan dapat. Okey, nampak sikit nama Kenani. Kenani pun main peranan juga tu, okey. Alright. So, yang ni adalah whole Thermomix ni, body dia, ni mixing bowl dia, ni Varoma, okay. Dapat aksesori-aksesori yang penting dalam masakan, okay. And then dapat cookbook and dapat beberapa booklet. Okay. Best ke tak best? Okay. Semua ni, okay, daripada Jerman, kita memang dia pun ada 120 engineers.
Yang design dia punya, dia punya design ni, okey, dia punya motor tu daripada Jerman, okey. Setiap satu ni semua ada fungsi sendiri. Sekecil-kecil benda pun semua engineer dah fikirkan, okey. Alright, yang ni lah yang si Diana campur dengan Iman dok swipe-swipe. Kalau aku like, aku like, tak kalau aku tak swipe tu. Yang ni lah dia. Okay? Cookie mode banyak. Tak tahu nak masak apa, boleh search je. Resepi ada 80,000. Tak cukup tu, boleh save pula menu resepi dalam ni. And then this 3 tombol. And banyak sangat cooking mode. Ada 24 function dalam ni aje. Ha, okay? So memang dia semua high quality. Okay, I bagi contoh eh. Dia punya spatula lah. Kata sekecil-kecil kejadian dia. Okay. Letak saja macam ni. Hygiene pun engineer fikir. Nampak tak? Tak sentuh langsung meja. Siapa lagi nak pakai sudip kena letak di atas pinggan ekstra untuk hygiene. Hygiene pun engineer dia dah fikir. Okay. Apatah lagi dia bagi kita ni semua untuk kukus telur, nak goreng nasi sekejap eh. Bila mak bekerja macam ni lah, anak nak buat konsert kat belakang. Esa, Esa. Esa kerja Esa. So ada butterfly ni. Lepas tu kalau masak high temperature ada splash guard. Dia dah fikir untuk jaga dapur kita. Okay. Dia ada bagi beberapa manual ni semua. And yang paling best ni adalah dia bagi kita juga satu buku resepi. Walaupun sebenarnya temuan kita tak perlu dah buku resepi ni. Okay. Sebabnya memang dah ada resepi. Resepi manual pun boleh save. Tapi yang ni macam orang kata coffee table punya buku lah. Memang best. Dalam ni dia ada bagi tahu tips-tips masakan. Lepas tu even pisau apa nak guna kat dapur pun dia bagi, dia bagilah cadangan dalam ni. Ha. Tengok. Alat-alat untuk baking dia bagi tahu. Ha. Mana nak dapat buku macam ni? And then semua resepi ni sajalah dibuat dalam bentuk fizikal lah untuk kita tengok-tengok. Memang best buku dia. Okay. So dia ada aroma macam tadi Iman guna untuk steam jagung dia. Boleh masak beberapa layer. Okay. Nak masak nasi ayam 4 layer pun boleh. Ini dah steam boleh 2-3 layer. Okay. Layer lagi satu lagi dalam simmering ni. Kalau beli ni terkejut. Mana basket tu tak nampak pun. Okay, yang ni simmering basket. And then dia punya mixing bowl ni. Mixing bowl ni memang rebutan ramai sebab dia memang stainless steel. Kalau pergi jemur kat luar kan, dia memang akan hilang. Sebabnya pakcik-pakcik kutip besi dah akan ambil sebab memang high quality punya stainless steel. Dengarlah anak saya kan, dia buat so, music latar di belakang. Okay, biasalah. Memang kerja bersama family kan. Okay. So memang Thermomix ni dia memang sangat eksklusif, elegan. Setiap satu semua ada function, sekecil-kecil apapun semua Thermomix dah fikirkan. Okay, memang eksklusif. Alright, so Nani tunjuk kat sini. Alright, apa yang saudara-saudara akan dapat bila beli Thermomix? Okay. Alright, so inilah dia yang Nani tunjuk tadi. Okay, baroma dapat, measuring cup dapat, semua ni dapat. Ada orang tanya dulu Nani, kalau beli Thermomix ni dapat mixing bowl dia ke? Dapat ni ke? Tak dapat mesin? Tak, dapat semua ni sekali. Semua ni sekali. Kan, hebat tak hebat? Best tak best? Okay, memang thank you Thermomix sebab memang taking care of everything. Okay, hygiene, masakan pun jadi, masak serentak pun boleh, menjimatkan masa, resepi pun ada. Memang sayang sangatlah Thermomix kita. Alright, so without further ado, kita akan pergi ke pemain kita yang ketiga, iaitu Im, ataupun nama Instagram dia Im_Anwar. Ha, dia nak masak lemon tea. Ha, mesti nak tanya, ada lemon tea nak pakai Thermomix ke? Eh, lain kau apa? Cuba tengok macam mana dia masak lemon tea sambil tengok workout. Hello, assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay. Anwar. Hari ni nak buat air lah. Tadi masak je, sekarang kita buat air pula. Air lemon tea saya buat hari ni. Okay, saya perlukan air 1200 gram. So Thermomix senang, dia ada penimbang. Kita tuang. Okay.
Ah, senang je dia tuang kan, sebabnya termomix dah timbangkan untuk dia. Okey, tak cukup tak? Sikit. Kurang lebih halalkan dia lah kan. Kurang 3 gram je daripada 200 gram, 1200 gram. So, kita masukkan gula pula. Gula 160 gram. Timbang lagi. Okey, tepat 160. So, sekarang ni kita nak masak teh. Tea bag lah. Kita masak pakai, masukkan ke dalam semering supaya dia tak terkacau, tak pecah. Sebab dalam bowl ni kan ada blade. So supaya dia, dia teh tak pecah, kita masukkan dalam semering basket. Saya pakai 5 teh. Dan kita tutup. Untuk masak teh ni kita perlukan, nampak tak? Pakai 7 minit. Suhu masak teh 90 darjah Celsius dan pakai pakai blade one sebab dia nak kacau gula bagi hancur. Okey. Okey. Special Thermomix untuk masak teh ni sebab untuk masak teh dia ada suhu yang sesuai. So, suhu yang sesuai untuk masak teh tu ada 90 darjah. So kita setting dia 90 darjah dan Thermomix akan pilihkan suhu 90 darjah untuk masak teh. Lepas tu kita masak 6-7 minit. Okey. Teh kalau kita masak dengan suhu yang sesuai dia akan rasa aroma yang wangi. Sedaplah bila kita minum nanti. Dan bukan macam-macam air kita boleh buat dalam Thermomix. Kalau yang suka kopi tu pun boleh masak. Tak payah nak beli mesin kopi yang mahal trend sekarang kan. Kita boleh grind kita punya biji kopi dalam ni. Kita pun boleh buat milk froth untuk kita buat air kopi. So memang mudahlah untuk ni. Memang lain kan sebenarnya rasa masak teh celup-celup je dengan brew tu, betul kan? Betul. Bau wangi teh tu rasa dia lagi rasa kalau kita masak. Kan? So, kalau macam teh-teh baru berjalan tu kan, biasanya kan diorang masak kan dalam kuali kan? Masak. Ni kita pakai satu machine untuk semua. Senang. Di situ kita blend nak, tak payah nak perah lemon lah kalau kita nak buat lemon. Tak payah nak pakai tangan, tak payah nak pakai nugget. So kita blend saja dalam machine Thermomix. So lagi senang lah. Pakai tenaga dan jimat masa dan dapur pun tak kecah. Kan, tak tahu pula masak teh sebenarnya kena ada suhu 90. Ha, dulu pernah juga Nani nak buat teh kan. Macam teh-teh viral tepi jalan tu kan. Masaklah dalam kuali. Kuali pula periuk. Lepas tu kan tak perasan kering air, tinggallah uncang tu je. Ha. Ini pun sensitif juga. Kalau kita masak lebih suhu dia, habislah juga dia punya zat-zat dia. Sama juga kita masak sayur. Kalau kita lebih masak pakai temperature, hilanglah zat-zat sayur tu. Sama je. So penting kan, senang kan kalau guna Thermomix kan. Campak je dalam tu and then dah boleh masak ikut precise temperature kan. Eh? So selalu ke masak buat teh ni memang selalu pakai Thermomix ke Im? Ha, ya, yeah, senang. Suka buat ais lemon tea. Anak-anak suka ais lemon tea, so campak je lah. Macam Diana campak tadi kan, kita campak je semua. Memang mencampak je lah.
Okeylah, selalu biasanya Im biasa masak sayur semua biasa kan? Guna Thermomix juga kan? Yes. Alamak, dah siap dah teh. Belum lagi. Nampak macam relax je padahal tengah masak teh kan? Biasanya kalau macam cakap pasal suhu-suhu ni. Ya, sampai kita tengok-tengok bola tu kan? Sampai kita tengok nanti kita panggil je siap nanti sekarang. Betul? Okey. So kalau selain daripada teh ni, ada ke Im buat kopi ke apa ke? Guna Thermomix juga. Ada panas ke? Selalu buat coklat pun sebab juga buat dalam ni. Senang. Tak perlu nak pakai dapur. Biasa pakai dapur. Sekarang kita pakai hot coklat, kita campak aje. Senang, semua senang. Bancuh dalam satu tempat saja. Lepas tu tuang ke dalam dia. Kalau hot coklat, Im pakai coklat apa? Yang sebut eh? Coklat biasa Van Houten yang coin tu pun boleh. Wow. Coklat coin. Kita bancuh dengan susu lah. I see. Senang dalam masak dalam Thermomix jugalah. Yes. Oh, wow. Lebih banyak kan boleh buat dengan Thermomix ni kan? Teh lah. Kopi pun boleh buat. Teh boleh buat dan ais krim. Air buah setelah lagi lah kan? Betul, jus-jus kan. Oh, tu kan ada ni kan. Sini lah. Okay, event tu kan. Tapi dia pasang macam tu boleh. Siapa ni? Chef yang ketiga pula ni. Chef. Ramai ni. Ramai nak jadi chef hari ni. Nak jadi pemain bola je kak nampaknya. Dah tertinggal lah ni punya watak tu. Okay. So sekarang ni tengah brew kan. Memang letak uncang teh tu dalam simmering basket kan. Untuk masak. Okay. Pernah buat teh tarik tak Im? Teh tarik selalu jugalah buat. Lagi senang jugalah. Dia tarikkan untuk kita. Betul. Maksud, konsep dia sama juga. Masuk saja. Kita bancuh susu dan bancuh tu tekan-tekan dia tarikkan untuk kita. Jadilah kita tarik yang berbuih. Hebat. Betul. Memang berbuih dia banyak sebab dia blend. Macam ibarat macam mamak tengah tarik-tarik 80 kali kan. Memang jaga tenaga. Kita tak payah pakai tenaga. Yes, dan jimat juga kita punya cawan-cawan semualah. Betul. Untuk tarik-tarik tu kan. Okay. So, apa lagi yang Im pernah masak dengan Thermomix ni? Cuba cerita. Apa tadi? Apa yang Im pernah masak? Masakan pertama Im lah dengan Thermomix. Masak pertama? Masak pertama masa tu buat ayam kicap lah. Macam surprise. Macam kita masak-masak. Biasa banyak alatan dapur yang kita buatkan ni just masukkan semua, kita masukkan bawang dan kita tumiskan, kita blendkan, lepas tu masuk je kicap, kita masukkan ayam, terus siap dalam satu bowl. Tak perlu nak kita kacau lagi sebenarnya. Mudahnya masaknya Thermomix ni kita tak perlu kacau. Tak perlu kacau, tak payah tunggu. Tahu-tahu siap kena panggil dengan Thermomix. Yes. Okey, ha nampak kan? Macam tak apa-apa je padahal tengah buat teh tu. Okey. So, yang lain tu suka tak setakat ni? Ada teman mesti buat macam suka kan? Oh, dah siap dah. Okey. Okey, function. So Im pakai satu lemon, kita potong je. Tak payah buang biji, tak payah apa. Dengan kulit-kulit kita masukkan ke dalam. Tapi kalau boleh lemon tu kita basuhlah dulu sebersih-bersihnya. Okay, masuk. Kita pakai, kita nak blend lemon. Kita pakai suhu 5 saat. Kita pakai masa 5 saat. Tak payah pakai suhu. Blend dengan 8 speed.
Okay, siap, guys. Tengok tu, kalau tengok cara Im letak termomix macam letak kat meja hiasan je, padahal benda tu untuk masak. Ha, macam tu lah termomix. Kita masukkan balik ni. Sebab ada lemon kat dalam. Kita nak tapis lemon tu. So smearing basket ni jadi sebagai kita punya penapis juga untuk tuang ke dalam jar lah. Wow, kan? Ha, semua design semua ada sebab ni. Power tak power semua aksesori Thermomix ni. Okay. So ini penapis dia. So kulit-kulit lemon tadi tidak terturun sekali lah. So dah siap. So ni tadi ni lemon-lemon dia yang tu. So hot and cold. Senang. Puan nak minum yang mana? Tadi lemon tu memang tinggal kulit je kan? Dia punya pop semua dah tak ada kan? Betul. Lemon. Betapa canggihnya blend dalam Thermomix ni, dia tak blend pun kulit tu. Dia blend dia punya lemon je. Kulit tak terblend pun. Yes. Itulah dia. Okay. Sejuk dan panas. Back to you, Honey. Wow, tu dia. Ha, dia bercakap-cakap je. Ha, letak Thermomix dekat tempat cantik-cantik, tak comot, boleh masak. Sebenarnya kalau nak masak sambal pun boleh tau. Ha, dekat tempat-tempat yang cantik-cantik, spot cantik-cantik kat rumah. Ha, macam tu lah amazingnya Thermomix. Nampak macam tak buat apa je tadi kan Im ni. Padahal dia sibuk tengah brew tea. Ha, betul kaya brew tea? Saya pun tak pasti. Ha, jadi sekarang ni terima kasih kepada pemain kita yang ketiga. Okey, jadi kita nak bagi tahu kepada saudara-saudara yang berminat dengan Thermomix. Kita ada promosi terhebat. Kalau bola kita kejar gol, Thermomix kejabal. Beli Thermomix sekarang dan dapatkan mixing bowl ni. Ni semua ni sekali dengan set-set basket dia semua hanya dengan harga RM98 sahaja. Harga asal bowl ni adalah RM1,535. Tapi boleh jadi sebagai host gift. Beli dengan harga RM98 sahaja. Nak tahu tak, sejak promosi ni keluar, semua customer saya datang. Dia hubungi saya, boleh tak kalau kita orang pun nak jugalah mixing bowl yang kedua. Sebab sangat convenient bila ada second bowl. Saya tunjuk pada anda. Masak-masak-masak, contoh masak teh, tengah buat dough ke apa kan. Rasa macam, nak buat roti lah. Ataupun nak asing bowl yang next untuk masak-masakan anak ke apa ke, senang. Dia switch-switch. Macam ibarat ada dua Thermomix bila ada dua bowl. Kan makanan pertama tu boleh save lagi dalam bowl ni. Okay. And then swipe pula bowl. Kalau aku like, aku like. Kalau like, aku swipe. Macam tu. So ada dua bowl. Sangat convenient. Dan promo ni, bak kata Diana campak tadi, jarang-jarang. Kadang-kadang. Tak selalu dan sangat jarang untuk HQ bagi this sebagai hadiah host gift. Kalau masa Nani beli dulu, dapat hadiah sebagai host gift, harga yang bernilai RM300, RM180, macam tu. Kali ini, RM1,535. Beli even customer kalau nak beli pun kena beli harga yang full. Nak beli yang promo pun kena buat something baru boleh dapat harga yang
still diskaun 50%. Tak dapat, tak dapat RM98. Ha, okey. Ini yang kita nak. Inilah promo yang memang ditunggu-tunggu dan the best promo ever sepanjang Nani, branch manager Nani, Elina dan semua-semua advisor yang lain sepanjang mereka jadi advisor. This is the best and the expensive, most expensive offer ever. Grab guys. Tinggal satu minggu sahaja lagi, Ahad depan last this ball coming to you, second ball. Okay? Alright. So, jangan lepaskan peluang ni, alright? And then, okay, untuk pembayaran, okay? Sekarang ni dah rasa macam nak beli Thermomix. Macam mana kaedah pembayaran? Kalau dalam game permainan bola, referee akan bagi kad merah, kad kuning. Tapi dalam Thermomix kita ada dua jenis kad juga. Bukan kad merah, kad kuning. Okay. Anda boleh beli. Okay. Pelbagai option yang ada. Setiap orang boleh beli Thermomix. Okay. Kita ada payment option yang pertama. Alright. Yang pertama adalah full payment. Okay, boleh bayar lamsam melalui bank transfer ataupun nak pakai kredit ataupun debit card. Boleh pilih nak guna ni atau nak guna ni. Katakanlah contohnya, tapi kredit card saya limit ada RM3,500. Okay, RM3,600 atau RM3,600. Lepas tu duit lagi separuh ada dekat bank yang lain ke apa. Boleh? Boleh gabung dua kad juga untuk lamsam payment. Tak ada masalah. Boleh tuan-tuan dan puan-puan. Okay. And then kalau tak boleh lamsam, kita ada installment, full installment punya scheme table. Okay. Daripada credit card, kena gunakan credit card. Bank-bank ini sahajalah. Maybank, Hong Leong, CIMB, Public Bank and Bank Islam. Dan kalau pemegang kad kredit Bank Islam, boleh installment sehingga 36 bulan. Boleh bayar RM208 sahaja per month. Okay. Alright. Lepas tu untuk kalau katakanlah alamak saya rasa macam kredit card saya tak cukup limit lah. Okay, mungkin saya nak installment dengan kredit card tapi tak nak full ke, boleh. Okay, kita ada dua jenis option untuk deposit dan installment. Maksudnya bayar dulu deposit and then yang selebihnya kita installmentkan. Satu, kalau menggunakan kredit card, deposit dahulu RM3,888 deposit. Okay. Boleh pakai FPX, kredit card ataupun debit card. Dan baki RM3,600 ni installment dengan kredit card. Dan ini bank yang bolehlah. Maybank, Hong Leong, CIMB, Public Bank Islam. Okay, nak 6 bulan ke 12 bulan, 18 bulan, 24, 36 bulan. Dan semua installment ni adalah 0% interest. Tiada interest tuan-tuan dan puan-puan. Okay, so yang ini. Alright, so yang kedua, katakanlah saya nak installment menggunakan debit card, berita baik, baru lagi keluar. Memang kiranya jadual ni baru keluar, berkilang, baru kilang lagi. Okay. Boleh debit card, boleh buat debit card installment. Okay. Bayar dulu deposit RM3,888. Tak kisah nak guna online, FPX atau nak guna credit card untuk bayar deposit atau nak guna debit card yang lain untuk deposit. And then baki RM3,600 tu boleh installment. Menggunakan debit card. Happy tak? Sebab before this memang kita pernah ada dulu debit card punya installment punya plan, then kita stop. Dan sekarang ni start balik dan mungkin tak berapa lama sangat this payment option akan berada, akan stay. Okay, mungkin untuk 2 bulan sahaja. So sementara masih ada option untuk installment debit card, sekaranglah saudara-saudara sekalian, sekaranglah waktunya untuk dapatkan Thermomix. Apatah lagi sekarang dapat Thermomix, baru beli Thermomix boleh dapatkan ini sebagai host gift. Yang ni memang kalau semua customer Thermomix memang nakkan second bowl. Sebab ada second bowl ibarat ada second Thermomix. Okay. Alright. So yang ni kalau nak lebih faham, lebih lanjut, boleh tanya advisor yang ajak anda hari ni. Okay. So harga Thermomix adalah RM7,488. Percayalah cakap saya, saudara-saudara sekalian, harga RM7,488 ni taklah sebebaloi dengan function yang Thermomix ni ada. Dia boleh buat macam-macam. Even iPhone pun harga RM6,000 lebih kan, tapi hanya kita seorang boleh guna. Beli Thermomix,
satu keluarga dapat benefit. Ah, memang dengan semua gadget, kalau kita kumpul-kumpul satu harga gadget, mungkin lebih daripada harga RM7,488 memang sangat berbaloi untuk function Thermomix ni. Okay. Okay. And then, berita baik untuk government servant. Ha, pegawai-pegawai, pekerja-pekerja kerajaan. Ha, boleh dapatkan Thermomix dengan pinjaman bank rakyat. Serendah RM82 sahaja sebulan untuk dapatkan Thermomix. Ha, yang ni special offer. Memang special offer untuk penjawat awam. Okay, yang ni pun kalau untuk pertanyaan lanjut boleh tanya advisor kita. Okay, dia ada skim pinjaman. Okay, boleh pilih lah nak 12 bulan ke 24, 36 hingga 10 tahun. Okay, serendah RM82 je dah dapat Thermomix. Kalau jual-jual makanan daripada hasil Thermomix dah untung sangat. Jadi advisor lagi lah. Alright. So untuk customer yang tengok hari ni, dah ada dah Thermomix, salah terlepas dah nak jadi new customer. Ha, so yang belum beli tu memang jealous lah orang-orang yang dah beli ni. Okay, yang dah beli Thermomix, nak ke second bowl? Nak tak second bowl? Ha, kalau nak, anda pun boleh juga dapatkan second bowl dengan harga diskaun sebanyak 55%. Ha, more than 55% lah sebenarnya. Okay. Kalau harga biasa RM1,535, boleh beli dengan harga RM698 untuk customer yang dah ada Thermomix. Ha, macam cara dia, referkan satu orang untuk beli Thermomix pada advisor anda. Ah, kan, dan ini chance ni satu minggu juga last. Ah, kena refer kan. Refer dapat je beli bowl harga separuh harga. Mana nak dapat? Ah, semua orang customer Nani tahu. Memang semua nak second bowl. Ah, okay. Alright. So jangan lupa refer satu customer sebelum habis satu minggu ni. Ni je chance korang. Lepas tu tak tahulah bila lagi boleh beli diskaun banyak ni. Kalau tak, belilah dengan harga RM1,535. New customer, kalau nak, yang belum beli, baik korang beli. Dia orang pun kena beli harga 55%. Dah kena refer pula. Okay, last minggu ni. Okay, Thermomix memang boleh buat jus. Semua makanan jus ke chicken stock powder kita boleh buat dengan cara yang cepat. Siapa pernah terfikir nak buat chicken stock sendiri? Nani tak pernah terfikir nak buat jam sendiri, buat jus sendiri. Okay, nak buat semua ni, serbuk kopi, serbuk kacang, grated cheese. Okay, semua ni Nani tak pernah terfikir akan buat sendiri. Lagi-lagi chicken stock powder ni. Dengan Thermomix, tak leceh, cepat, fresh dan senang. Ah, yang ni yang kita nak. Kita nak prepare semua yang sehat untuk family kita kan. Turbo pun 2 saat je nak buat semua chicken grade ni. Okay, and then dengan Thermomix macam ni, personally before this buat donut, banyak kali buang je adunan tu sebab yeast dia tak berbuih dan I tak tahu apa jadi dengan dia. Okay, memang banyak kali membuang doh sebab memang tak jadi. Now everyone boleh buat roti. Okay, sebab apa? Precise yang Thermomix. Okay, untuk hidupkan yeast, contohnya kita letak yeast, kena letak gula, yeast semua tu kan, dia akan set temperature untuk hidupkan yeast automatically 37. Kalau kita sendirilah nak mendapatkan kesuaman, kan kena letak air suam, letak susu pekat, letak yeast kan, nak buat donut dululah. Nani ingat masa PKP beria no nak buat donut kan, bombola ni. Okay, Nani tak dapat that perfect temperature untuk hidupkan yeast. Lah yeast tu tak nak buat hidup. Dia prefer mati je lah senang. Okay. So dengan Thermomix confirm jadi. Sampai kadang-kadang orang pukul 12 malam confident nak buat roti untuk pergi kerja esok. Nak bawa pergi tayang kat kawan-kawan dia. Sebab memang akan jadi dengan Thermomix. Tak pernah lagi dough yang fail. So sekarang Nani macam tadi boleh buat roti yang dan. Buat mantau ni semua boleh buat hari-hari setiap pagi focaccia. Yang ni Nani paling favourite, bawa balik kampung, tayang kat mak mertua. Mak mertua pun suka. Okay, kek pisang. And then boleh buat ni apa tak tahulah. Ni boleh buat spaghetti sendiri, nak buat sup semua ni, nak buat ni. Fishball ni boleh buat sendiri ya guys. Senang dan cepat. Roti confirm jadi. Tart. Semua boleh. Sebab apa? Dia sangat precise. Okay? Timbang tepung, even yeast yang 5 gram nak letak, dia memang kalau gelap pun Thermomix boleh detect tau. Oh, gelap kau berat. Okay? Yeast 1 gram pun dia akan detect. So, tak ada istilah terlebih yeast, terkurang yeast, terlebih adunan, terkurang acuan. Okay? Semua jadi. Dan dia punya kneading tu pun macam dia mimik tangan manusia tau. Okay? Apa? Menguli, berhenti. Menguli, berhenti. Ha, tak ada kau menguli. Ha. Dia memang akan ikut cara macam mana manusia
menguli tepung kita, menguli adunan. Ha, itulah beautifulnya Thermomix ni. Okay? Bukan janji palsu ya. Okay, and then yang ni lah mungkin antara sebab Nani beli Thermomix. Okay, nak buat semua benda natural and healthy. Okay, sebab kalau kita tengok ice cream, kandungan gula tu tak sahabat lah. Okay, kandungan gula tu tak payah cakap lagi. Kita tengok tarikh expired dia biasanya 2 hingga 3 tahun. Bayangkan kenapa sampai 2 hingga 3 tahun? Berapa banyak pengawet yang dia letak dalam tu? And then tak belum cerita lagi part-part ada bahan karsinogenik ada kan, so, before this yang kecoh pasal satu brand yang sangat popular, sangat orang kata elegan lah brand ni kan, nampak macam sihat kan, rupanya ada bahan-bahan karsinogenik. Anak saya pun nak jadi advisor Thermomix. Okay, ada bahan-bahan karsinogenik. Karsinogenik maksudnya bahan-bahan yang boleh mengakibatkan kanser. Kita tak nak benda ni, kita nak buat something yang fresh. Dan Nani faham benda ni leceh. You nak buat aiskrim sendiri, nak buat jam sendiri bukan senang. Tapi dengan Thermomix, masalah tu akan selesai. Boleh buat dengan dua bahan je, dua jenis aiskrim, dua jenis buah-buahan. Tanpa gula. Sebenarnya budak-budak ni, dia bukan nak aiskrim yang extra milk, extra gula nak ni sangat. Dia sebenarnya nak feeling sejuk dan nampak menarik. You buatlah aiskrim dragon fruit, strawberry. Anak saya suka sangat. Sebab tu saya suka sangat dengan Thermomix ni. Boleh buat peanut butter sendiri, Nutella spread sendiri. Okay, lagi-lagi benda-benda lain ni semua boleh buat sendiri dan tak leceh dah kali ni. Saya janji memang tak leceh. Sebab tu, this is the best time to for you to buy. Okay, and bringing joy pada anak-anak semua. Okay, ni yang perfect temperature. Tadi macam Im dah cakap, brew tea, dia buat teh. Teh kena suhu 70, apa? 70 ke 90 tadi? 70 hingga 90 macam tu kan? Tadi tak ingat lah Im. Okay, untuk masak sayur. Sayur sebelum ni, Nani masak memang pucat. Tadi sebahasa masak pucat, lepas masak lebih pucat. Dah kenapa? Sebabnya sayur ni perlukan certain temperature, itu 120 degree sahaja. Kalau atas tu boleh up to 300 degree tau. So masa tu you makan yang layu-layu tu hanya sekadar dapat fiber je lah, nutrient dah up. Tapi kalau masak dengan Thermomix, dia guna perfect temperature, memang precise 120 all the time. So dia akan color dia vibrant, cantik. Anak-anak daripada tak makan, makan sayur, sebab dia nampak macam hijau dia macam tak membimbangkan kan. Kadang-kadang hijau tu membimbangkan juga. Okay, lepas tu nak masak high temperature boleh, nak goreng udang, goreng tempe, ikan bilis, semua boleh. Okay, and then ada juga inilah semua ni boleh buat lollipop 170 degree. Lollipop, okay, ingat tak yang masa trend-trend yang guguma, kushi, nizimida, yang orang yang kena apa? Squid Game, yang kena buat caramel punya candy tu pun Nani dah buat menggunakan Thermomix. Yang bestnya kalau nak buat lollipop, semua orang boleh buat sebenarnya, pakai kuali biasa betul. Tapi leceh tak nak basuh lepas tu, leceh kan. So kalau dengan Thermomix, you boleh buat lollipop lepas habis melekit-lekit kerah macam apa tu, Thermomix basuh sendiri. So dah tak ada istilah leceh nak sediakan benda-benda lollipop macam ni untuk anak-anak pun. Okay, yang ni semua boleh buat, memang beautiful lah Thermomix ni. Memang patut dapatkan satu. Alright. And then ni pun the best berita baik untuk semua di rumah yang kena kerja-kerja semua tu, yang busy-busy. You boleh masak sampai 4 layer. Contoh nak masak ikan ni kan. Okay, you boleh steam ikan kat sini, steam sayur kat sini, steam apa benda buat kat sini, dan buat kuah kat bawah. Masak serentak. Tak cukup meyakinkan, tak apa, saya tunjuk lagi. Okay, yang ni contoh 2 layers. Okay, buat pumpkin soup, potato soup untuk anak-anak minum petang. Lepas tu mantau tu steam kat atas. Sebelum tu mantau tu menguli juga, duh untuk tu. And then 3 layer pun boleh. You boleh masak rendang kat bawah, lepas tu kukus nasi apa pulut ni, pulut kuning ni, and then kukus telur kat atas 3 layer. Tak cukup lah Nani, tak cukup meyakinkan. Tak apa, kita ada 4 layer. Boleh. Kalau buat nasi ayam, bawah boleh buat sup dia. And then steam nasi dia. And then layer yang atas tu steam ayam dia. And steam dia punya egg pudding tu. Memang sangat sedap lah kalau nasi ayam Hainan ke nasi ayam tak Hainan. Memang sangat sedap. Okay. Alright. So, kalau live before Thermomix, saudara-saudara seorang yang busy, tak ada masa, tak ada. Kiranya nak masak pun tak ada mood sebab tak tahu nak masak apa. Atau simply tak ada mood lah, tak reti masak.
So inilah live dengan Thermomix. Boleh nampak family lebih kerap makan kat rumah. Sebab you can try anything. Masak apa-apa pun. Mak boleh masak dengan anak macam anak saya ni. Dia memang suka Thermomix. Kan? Dia memang suka Thermomix. Kalau macam uli-uli apa uli-uli roti ke apa, semua ada Thermomix. Tengok dia cakap ada lukis lagi. Ni nak Thermomix warna pink. Okay, sebab Nani cakap nak dapatkan baby Thermomix, so dia lukis nak Thermomix warna pink. Okay, anak-anak pun happy buat aiskrim, buat roti. Kalau buat roti, menggelabah dia datang. Sebab dia nak tolong uli sekali. Sebab kita tahu benda ni leceh nak buat dengan anak-anak kan. Tapi dengan Thermomix, okay. Sebabnya bersih, tak terpecik kena dia. And then boleh cultivate good eating habit in your child. Bagi dia aiskrim sehat. Sayur pun nampak vibrant, dia minat. Makanan-makanan kita boleh kontrol gula. Jam, you boleh kontrol gula. Lepas tu auto cooking. Tengok ni. Macam Nani, kalau follow IG Nani, kerja Nani buat reels je. Duk buat social media, IG story semua. Makanan on, jalan. Dan ada satu lagi Thermomix tengah masak. Satu lagi tu. Kan, and then beautiful and clean kitchen macam yang tunjuk tadi kan, nampak bersih je sebab buat sambal tu tak terpecik. And then you beli Thermomix bukan saja invest, okay, buat makanan semua dari rumah, you invest in good health. Sebab sebenarnya harta yang paling penting adalah kesihatan. Okay, walaupun macam mana pun kita ni, yang penting sekali kesihatan. Kalau tak ada kesihatan, so macam mana nak buat, nak macam nak kerja impian gitu. Macam tu. Okay, so invest lah untuk Thermomix dan buat makanan yang sihat. Buat semua sendiri. Susu pekat pun you boleh buat sendiri. Boleh kontrol gula dan pengawet. Okay, Thermomix ni all you ever need. Daripada sarapan hinggalah ke makan malam. Semua dengan Thermomix. Okay. Semua ada kuih muih, roti, lauk, pauk, sayur, makan petang. Makan petang, makan mie goreng ke. Okay. Makan nak diet. Okay. Semua pun boleh. Alright. So, Tania, jika dah decide untuk beli Thermomix. Okay. Thermomix akan datang bukan saja dapat set Thermomix ni semua. Tapi, bila beli dengan Brunch Dynamic, kita akan bagi VIP cooking class. And then free delivery, kita bagi lagi guidebook and recipe. Dapat pula online recipe community. Lagi-lagi dalam Brunch Dynamics ada 1,000 advisor. Bayangkan berapa banyak customer yang ada dalam Brunch Dynamics. Kadang-kadang dalam group customer tu, seorang masak nasi ayam, 10 pun post nasi ayam. Sebab dia inspire each other. Dia masak nasi ayam lah. Saya macam, okay kak idea masak nasi ayam. Orang ni masak spaghetti creamy tom yum. Okay kak masak spaghetti creamy tom yum kan. And then free unboxing service by your advisor. So tu kena cari advisor di branch yang okay. Okay, ada personal advisor support. Call lah dia. 24 jam tanya macam nak guna Thermomix. And then service center and ada warranty. Kalau ada masalah, memang Thermomix akan ambil balik daripada rumah korang. Okay? Alright. Dan siapa lagi, kalau you dah decide Thermomix, siapa lagi perlukan Thermomix? Okay, chef. Diorang sebenarnya Thermomix dijual dekat restoran 5 bintang dulu sebab dia memang precise kan, buat sup semua jadi. Okay, tapi sebab dah ada installment plan of this sort, semua kita suri rumah semua dah start pakai. Okay, and then busy professionals yang selalu makan kat luar, macam doktor, engineer, lawyer, semua kan yang busy-busy yang kerja kat office tu yang selalu makan luar. Ni orang-orang yang perlukan Thermomix, nanti share dengan diorang. Okay, siapa yang jaga kesihatan, nak diet, suka masak, yang tak erti masak. Okay, keluarga yang banyak anak ataupun tak banyak pun tak apa, okay, ada anak. And then yang memerlukan medical and special dietary needs. Kena kurang gula lah, kurang apa. Ataupun bagi sebagai hadiah bagi isteri-isteri. Saya tahu ada suami yang melihat hari ni. So beli untuk dia. Dia mungkin cakap tak nak lah bang, tak nak lah bang. Tapi sebenarnya dah hati nak. Biasa kalau isteri cakap tak apalah, biasanya dia nak. Okay. Alright. So kalau contohnya saudara-saudara beli Thermomix and then you dah beritahu kawan-kawan best kan Thermomix. Memang best Thermomix. Tak ada orang lagi yang beli cakap tak best. Okay. Dan boleh jadi Thermomix advisor. Apa salahnya kalau kita memang suka kan, ala-ala memang suka mengguna, kita jadi advisor. Kan semua orang pun perlukan side hustle sekarang. Semua nak ada side income. Sebenarnya bagi Nani, join sebagai advisor Thermomix paling senang. Sebab kita jual Thermomix je. Dan benda tu memang hari-hari kita guna untuk masak. Kan. So join us. Bukan susah sangat nak join, just kena beli kit sahaja. Ada dua jenis kit. Kit yang berharga RM280 dengan RM480. Beza dia adalah dapat trolley bag. Okey, kalau tengok ya, walaupun kit ni RM280, you tak rugi apa-apa sebab barang-barang yang you dapat ni dalam kit semua total harga dia RM618, tapi saudara-saudara beli dengan harga RM280 sahaja.
And then kalau nak trolley bag, ambil yang premium kit ni. Tapi trolley bag ni kalau beli asing RM450. Bayangkan beli dengan kit RM480 sahaja. This is the best time untuk you start business Thermomix ni. Memang best. Enjoy, banyak insentif. And then untuk customer yang sedia ada ataupun yang bakal beli, join our VIP Thermomix Club. So apa tu VIP Thermomix Club ni? Kita dia ada dia punya package-package lah. Anak pun sebut Thermomix, okay. Ada light package, ada premium package. Okay, so apa beza dia antara dua? Of course lah harga dia, okay. Dan, okay, kita cerita apa yang dapat dulu. Dalam package-package ni apa yang dapat? Akan dapat free mixing knife. Sebab knife ni lepas 2-3 tahun memang kita nak kena tukar pun knife ni. Okay, better tukarlah. Tak adalah wajib sangat, tapi better tukar. Okay, so dapat free je macam tu kalau join this VIP package. Mixing knife tu harga dia RM350 and then dapat exclusive VIP apron harga dia RM120, warna purple, tak semua orang dapat. Okay, tak boleh beli asing. And then dapat discount voucher RM997 and then dapat repair service semua and dapat free Varoma Perfect Fit Set. Dia macam accessory kepada Varoma set kita tadi. Yang tu pun ramai tak customer nak. So boleh ambil package ni. Apa beza dengan premium? Premium ada dapat 24 months extra warranty. Dapat 2 tahun lagi extra. So boleh ambil ni. So sebenarnya kalau tengok harga dia RM688 kan untuk join this VIP. Tapi apa sebenarnya package ni berharga dia worth dia adalah RM3,300. You bayar RM688 sahaja. Sama juga dengan premium. Bayar RM988 tapi dapat dia punya benefit yang berharga RM7,818. Join VIP ni. Contact advisor. Mana-mana advisor yang berkenan pun boleh. Advisor anda pun boleh. Okay, alright. So yang ni adalah contoh-contoh voucher and merchandise. Okay, dapat banyak sangat lah voucher. Seronok kan? Premium spare part, premium merchandise ni kalau beli satu ni mahal ni. Tapi sebab join VIP, macam-macam lah voucher dapat. And then dapat pula extended warranty parts ni. Dapat free motor. Ni kalau rosak lah, control unit boleh tukar free-free. Mixing bowl boleh tukar free-free. Join VIP. Kalau nak tahu lebih lanjut, tanya advisor anda hari ni. Okay, so nak tak Thermomix? Nak tak Thermomix? Yes, yes, yes. Everybody perlukan Thermomix. Memang best sangat Thermomix ni. Memang siapa yang ada Thermomix, biasanya dia ada Thermomix yang kedua. Bukan dia beli, dia join advisor ke, dia buat something yang akan dapat dia. Semua orang nak Thermomix. Lagi-lagi semua orang nak second bowl. Okay, alright. So jangan ambil masa lama, sebab seminggu je this best offer of the year, of the year ke of the decade lah. Macam memang dah lama tak ada offer macam ni. Cepat-cepat contact advisor. Jangan tunggu Ahad pukul 12 malam baru nak ni, dah terlambat lah. Okay, Ahad bukan Ahad ni, Ahad depan. Seminggu lagi tinggal. Okay, beli Thermomix kan? Semua perlukan Thermomix kan? Semua perlukan Thermomix. Betul tak? Okay. So, thank you. Sebelum tu, kita nak tengok chef-chef kita. Dia orang dah hidang-hidang dah tu. Chef-chef kita semua. Alright, dah ready. Kita start dengan Diana Campak. Alright. So, Diana Campak tunjuk sikit apa yang dicampak tadi tu. Wow. Market. Okay, tu Diana Campak pakai apron VIP eh. Sangat. Okay. Sangat sedap. Pakai nachos apa eh? Nachos yang healthy tu eh? Yasmin punya. So di resipi one of Thermomix advisor yang nanti akan masuk dalam Telegram Dynamics recipes lah. So dia sangat sedap. Cukup rasa balance and then look at that. Wow, jaya-jaya. Sudah, semua orang boleh try lepas ni. Okay, saya nak ambil gambar sikit. Okay, posing sikit dengan nachos tu. Alright, 1, 2, 3. Okay, thank you. Alright, okay, so next kita pergi ke pemain kita yang kedua. Iman. Okay, Thermomix. Iman ni, sorry. Okay. Alright, so Iman tunjuk sikit. Wow. Ini jagung yang kita dah steam tadi. Okay. Wow. Selalu kan makan jagung yang manis tu kan? Ni boleh try lah jagung yang rasa ada herbs pun kan? Actually, tadi kan kita bubur daun ketumbar kan? Grinder tu kan? So kalau tak ada kan daun ketumbar, kita boleh je ganti dengan herbs lain macam mint ke kan? Yang mana yang available lah kat rumah kita. So, itu yang best dengan Kidu ni. Kita boleh try variety of menu yang kita tak pernah
try sebelum ni kan. So kita boleh try. Okay, jangan lupa try siapa yang ada Thermomix. Yang tak ada Thermomix, nanti dah beli, boleh try resipi ni. Okay, macam-macam jenis. Alright, so nak ambil gambar sikit. Okay. Nanti buat screen dulu. Wow, so lepas ni rasanya semua nak buat ni. Okay, 1, 2, 3. Okay, done. Alright, so sekarang ni kita nak pergi ke pemain kita yang ketiga, iaitu Im. Yeah. Im dah tunjuk. Air tadi kita boleh. Okay, air yang kita buat tadi panas, so kita boleh serve sejuk dengan panas lah untuk keluarga minum. So, okay, this one airnya warna pun cantik, baunya pun harum. Ya, yeah, sedap lah. Wow, memang dahaga kan? Sebabnya tadi dah masak dua. Okay, nak ambil gambar sikit? Alright. Okay, ambil gambar. Pegang-pegang sikit gelas tu. Okay. 1, 2, 3. Okay, ready tak? Okay, jap. Oh, dia macam tak. Tak kisah. Ha, tak kisah. Okay, alright. 1, 2, 3. Tak boleh pula, jap eh. Eh, kenapa tak boleh ni? Sekejap eh. Dia dah jam, jap. Baik semula, baik semula. Pegang balik. Tak boleh lah. Boleh Yasmin ke siapa-siapa screenshot kan? Sekejap eh. 1, 2, 3. Senyum je lah. Senyum. 1, 2, 3. Okay dah. Boleh. Alright. Okay. So terima kasih. Ada kata-kata akhir tak? Sebelum tu. Yang mana yang tak beli ni? Tutup. Okay dah. Tutup. Apa kata-kata akhir Im? Apa? Kata-kata akhir. Im ke dulu? Okay. Im seluruh rumah. Jadi kita seluruh rumah ni yang selalu menjemput anak, ada banyak jugalah job scope seluruh rumah ni banyak sebenarnya. Kemas rumah, jemput anak, pergi hantar anak pergi sekolah, pergi masak dan macam-macam. So by time tu Thermomix ni memang memudahkanlah kita mak-mak ni nak masak dengan suasana yang cepat. Nak cepat memang Thermomix lah dia. Sebab kita tak perlu nak kacau ke apa time kita masak kan. Semua campak dan siap. Bak kata Diana, campak dan siap. Okay. Lepas tu anak-anak kadang-kadang balik-balik sekolah petang-petang dia dah minta apa-apa. Mak nak makan, mak nak jajan or whatever. So kita sempat je nak masak donat or whatever sebab semuanya sekejap. Sebab kita nak yeast, kalau kita nak masak donat pun yeast temperature yang sesuai masak dan tak perlu nak proofing, terus masak je kalau donat tu. Senang, easy job untuk mak lah. So sebenarnya menyesal juga lambat beli Thermomix ni. So siapa-siapa yang ada rezeki lebih terus dapatkanlah Thermomix. Tak rugi pun beli Thermomix sebenarnya. Ha, tu je. Okay, alright. Itu dia betul lah. Dari seluruh rumah kan. Seluruh rumah pun banyak tau kerja. So, very good point lah. Betul lah. Memang lagi perlukan Thermomix. Betul, saya pun menyesal beli lambat. Bagi saya lambat lah juga. Compact to Elina semua kan. Diorang dah lama dah beli. Dah lama dah pakai. Okay. So, Iman. Kata-kata akhir Iman. So, since sekarang promo sangat best. Kalau lepas tolak-tolak tu, sebenarnya korang beli Thermomix ni dengan harga RM6,000 lebih je. Okay, korang patut grab sekarang lah kalau dah ada budget semua. Sebab benda ni kita pun boleh pakai sekarang je. Masa depan pun kita boleh pakai lagi still. Dan lifetime untuk Thermomix ni, dia selalunya bertahan lama lah. Okay, macam Dr. Imelda sendiri dah berapa puluh tahun pakai Thermomix kan. TMT first tu kan. Okay, so kena grab sekarang. Okay, thank you Iman. So Diana, kata akhir. Okay, so Diana, honestly sangat seronok bila Thermomix dah sampai kat rumah. Before dia sampai, dah rasa macam, aku perlu, macam bestnya kalau ada. Tapi bila dah beli, dah sampai rumah, dah guna, baru tahu memang sangat best and macam semua orang akan rasa, kenapa lah dulu tak beli? Kalau tak aku boleh save banyak masa. Ini sayang-sayang, semua dah berebut nak nachos. Okay, satu benda yang cakap. Kita perempuan ni, kita wanita kat dapur actually we are replaceable.
kalau ada robot yang boleh bantu kita, tolong kita buat banyak-banyak benda and give the same result. Jadi nasi lemak sama, nasi ayam sama, mi goreng sama, rendang, dodol semua sama. Dapat result yang sama. Ada benda boleh ganti kita. We are replaceable. Tapi we are not replaceable with our kids. Masa kita dengan anak-anak tak boleh ganti. Kejap je anak dah besar. Masa kita untuk suami tak boleh ganti, kan? Kejap je dah anniversary berapa tahun. Kita everyday tu, why not? Kita spend masa where we are actually needed. Kan? Kat dapur, yes, we are needed, but something else can help us actually. Robot, teknologi dah ada untuk memperbaiki kehidupan manusia. So why not? Why not say yes? Why not say yes to the help? Why not welcome this good technology actually improving human lives? So itulah, set our priorities right, and then itulah masa kita dengan Tuhan, masa kita dengan masyarakat, right? So there's a lot more that we can help in the society again, insyaAllah. Alright, semua beli tolong mix. Wow, good point. So kita ni patutnya tak replaceable. Patutnya jangan replace our time dengan children. Yes, betul, betul, betul apa Diana cakap tu. So guys, jangan fikir lama-lama guys. Just dapatkan Thermomix and we assure you yang memang you takkan menyesal untuk dapatkan Thermomix. Betul cakap Diana kan and Iman. Dah ada teknologi, kenapa kita nak say no? Okay, say yes to them. Even vacuum semua pun dah pakai teknologi kan sekarang. Even dulu nak tak bawa satu bag yang penuh kamera, ada kamera, ada ni semua kan. Semua benda-benda lain, kamera, MP3, whatever. Sekarang semua dalam satu phone. Sama juga dengan Thermomix. Kenapa nak dapatkan banyak-banyak benda kalau semua boleh dapat dalam satu mesin sahaja. Alright. So, So, ini adalah penamat untuk cooking show kita buat makan bola pada hari ini. So, salam World Cup Fever and thank you to all chef and semua participant yang stay sampai ke akhirnya. Okay, have a nice weekend and assalamualaikum. Bye. Bye-bye. Chef, nak ambil gambar chef? Sekejap eh. Alright, 1, 2. Tunjuk. Okay, 1, 2, 3. Sekejap ya. Ini macam ni tu. Okay. Cun. Alright, thank you guys. Thank you, Shan. Yay, happy makan. Assalamualaikum. Thank you, Auntie Wani.